tak suara saya? Boleh. Okey, thank you. Okay. Selamat pagi semua. Halo, dapat dengar ke? Ya, dapat dengar. Okay, hai, selamat pagi. Okay, so kita akan mula program hari ini. Okay, jadi mula-mula saya ucapkan selamat pagi kepada Tuan Angeline, Dr. Angeline Yo, selaku Ketua Jabatan Pediatrik Hospital Seberang-Jaya, Dr. Teo Yen Ling, pakar kanak-kanak Hospital Seberang-Jaya, para penceramah, ahli jawatan kuasa, kaki tangan hospital dan klinik sekalian, dan para hadirin. Jadi selamat datang ke program World Autism Awareness 2022, Anjuran Jabatan Pediatrik Hospital Seberang-Jaya. Saya ialah pengacara majlis hari ini, saya ialah Dr. Lau dari Hospital Seberang-Jaya juga. Jadi mula-mula saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada para hadirin kerana sudi meluangkan masa pada hujung minggu ini untuk sama-sama kita berhimbung menerusi Zoom meeting untuk menjayakan program hari ini. Jadi antara objektif program hari ini adalah untuk membolehkan para ibu bapa dan kaki tangan hospital dan klinik untuk memahami masalah autism secara lebih mendalam. Di samping itu kita juga boleh tahu apakah perkhidmatan yang ada di negeri Pulau Pinang yang dapat membantu anak-anak dengan masalah autism dalam perkembangan mereka dari segi kemahiran berkomunikasi, pengurusan diri dan pembelajaran. Jadi tanpa melegakan masa lagi, majlis menjemput Yang Berusaha Dr. Angeline Yo, Ketua Jabatan Pediatrik Hospital Seberang-Jaya untuk menyampaikan ucapan alu-aluan beliau. Dengan segala hormatnya dipersilakan Dr. Angeline. Selamat pagi. Terima kasih kepada Tuan Pengerusi Majlis. Okay. Selamat pagi dan salam sejahtera kepada Dr. Teo Yen Ling selaku penganjur seminar hari ini, para penceramah jemputan yang saya hormati, ahli jawatan kuasa, kaki tangan Hospital Seberang-Jaya, serta tuan-tuan dan puan-puan. Saya Dr. Angeline selaku Ketua Jabatan Pediatrik Hospital Seberang-Jaya ingin mengucapkan beribuan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang sanggup menghabiskan masa pada pagi Sabtu ini untuk menyertai seminar World Autism Awareness Day. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, World Autism Day juga jatuh pada hari ini, iaitu pada 2 hari bulan April 2022. Seminar separuh hari ini diadakan secara khas, secara online lah untuk ibu bapa yang mempunyai anak autism dan juga kepada orang ramai dan staf-staf lah. Okay. Seminar ini adalah, saya nak kata, kali pertama diadakan oleh Jabatan Pediatrik Hospital Seberang-Jaya. Okay. Dan objektif itu seperti yang diterangkan oleh Dr. Lau. Kami telah menjemput para penceramah yang berpengalaman dalam pengendalian dan dalam memberi perkhidmatan sokongan kepada anak-anak autism. Mereka terdiri daripada gabungan daripada NGO, daripada pegawai kerajaan, seperti pegawai psikologi klinikal Hospital Pulau Pinang, pegawai daripada unit pendidikan khas Seberang Perai Tengah Pulau Pinang, jurupulih cara kerja, pegawai terapi pertuturan atau speech therapist, serta wakil-wakil NGO dari NASOM dan Lions Wish. Seminar online ini akan membolehkan penyertaan lebih ramai lagi daripada ibu bapa
bukan saja terhad kepada negeri Pulau Pinang tetapi kepada seluruh Malaysia lah. Pada hujung seminar ini juga terdapat sesi interaktif di antara ibu bapa dengan para penceramah dari pusat EIP. Saya berharap tuan-tuan dan puan-puan dapat menimba ilmu pengetahuan, berkongsi idea dalam penjagaan anak-anak serta berinteraksi dengan para penceramah. Akhir sekali, saya ingin merakamkan beribuan terima kasih kepada Dr. Teo dan EJK Seminar yang terlibat secara langsung dan tidak langsung dalam menjayakan seminar ini. Sekian, terima kasih. Okey, terima kasih kami ucapkan kepada Dr. Angeline. Jadi sebelum kita mulakan ceramah yang pertama, izinkan saya menerangkan tentang program kami pagi ini. Jadi pagi ini kita ada 7 ceramah. Jadi sepanjang ceramah ini, mic untuk para hadirin akan ditutup. Jadi sekiranya tuan-tuan perempuan ada apa-apa soalan, tuan boleh type di bahagian chat di Zoom meeting. Jadi anda pun boleh tanya dalam bahasa Melayu ataupun bahasa English. Dan selepas setiap ceramah kita mungkin akan ambil masa untuk jawab 1 ataupun 2 soalan tuan-tuan dan puan-puan. Jadi selepas 3 ceramah, kita ada 1 sesi rehat selama 10 minit. Jadi pada masa ini, para hadirin boleh scan QR code yang ada pada slide ini untuk maklum balas. Dan para hadirin juga perlu mengisi maklum balas ini untuk mendapatkan sijil penyertaan. Jadi selepas habis ke-7 ceramah, kita ada sesi interaksi bersama penceramah di mana kita akan sediakan breakout room di mana para hadirin boleh mengetahui mana-mana kumpulan dengan penceramah yang tuan ataupun puan ingin bertanya soalan. Penyertaan ini adalah secara sukarela. Jadi kalau tuan ataupun puan tak ada apa-apa soalan, tidak mau join pun boleh. Okay. Jadi sekarang majlis akan menjemput Puan Manal, pegawai psikologi klinikal dari Hospital Pulau Pinang untuk menyampaikan ceramah yang pertama yang bertajuk apa itu autism dan bagaimana pegawai psikologi klinikal boleh membantu. Dipersilakan Puan Manal. Okay, thank you Dr. Lau. I'm sharing my screen ya. Okay, can see my screen? Can see my screen, Doctor? Can. Okay. So, Assalamualaikum dan selamat pagi kepada semua AJK, Dr. Angeline, Dr. Yo, Dr. Lau, and also all the committees and also all the participants. So, my name is Manal Mataza. I'm a clinical psychologist in Psychiatry and Mental Health Department di Hospital Pulau Pinang. So, tajuk saya hari ini Autism Spectrum Disorder dan juga peranan pegawai psikologi klinikal. How clinical psychologists can help with these autism children. Okay, so I start now. Okay, first of all, let us, first of all, apa itu autism? So basically autism is a Greek word berasal daripada perkataan Greek iaitu autos yang bermaksud sendiri ataupun menyendirilah. So ia merujuk kepada seseorang yang hidup dalam dunia yang sendiri. Like we can see kan, kebanyakan lah mungkin moderate to severe autism child dia macam dalam dunia dia sendiri. Susah untuk nak bergaul apa semua tu lah. Okay. So tapi dari segi perubatan, autism adalah gangguan saraf yang memberi kesan kepada seseorang individu dalam perkembangan komunikasi sosial, interaksi sosial dan tingkah laku yang berulang-ulang serta mempunyai keinginan terhad terhadap sesuatu benda. So basically this is autism. So kalau ini adalah yang paling mudah lagi nak cerita dekat our parents of the child of autism. Apa itu autism? Very straightforward, masalah dengan komunikasi sosial, interaksi sosial dan juga tingkah laku yang berulang-ulang. Okay, so kalau ikutkan kepada DSM-5, DSM-5 ni is Diagnostic Statistical Manual apa yang digunakan pakai dalam psikiatri lah untuk nak bagi diagnosis penyakit-penyakit psikiatri. Autism Spectrum Disorder adalah merupakan salah satu diagnosis under neurodevelopmental disorder.
So dalam neurodevelopmental disorders ni ada diagnosis masalah perkembangan yang selalunya diberikan kepada kanak-kanak seawal 3 tahun. So apa ada dalam neurodevelopmental disorder ni? Antaranya ialah ada ADHD, Attention Deficit Hyperactivity Disorder, ada Specific Learning Disorder, Communication Disorder, Intellectual Disability dan juga Motor Disorders. So macam tadi saya cakap tadi, kebanyakan diagnosis diberi ketika kanak-kanak, tapi ada juga for example intellectual disability kita boleh berikan kepada adult lah, kepada orang dewasa. Okay, so ini some facts yang I sediakan untuk nak lebih faham apa itu autism. Autism adalah gangguan perkembangan neuro sepanjang hayat dan ini bermakna autism memberi kesan kepada perkembangan otak dan mempengaruhi keupayaan anak untuk communicate, untuk berinteraksi secara sosial dan juga belajar macam anak biasa. So there is definitely deficit ataupun kekurangan anak yang mempunyai autism ni compared to anak yang biasa. Okay, so nisbah 1 kepada 68 kanak-kanak mengalami autism dan kanak-kanak lelaki mempunyai kemungkinan mendapat autism lebih 4 kali berbanding kanak-kanak perempuan. That's how we can see lah, kalau in my clinic pun, our psychiatric clinic, most yang datang is boy lah with autism. So autism hadir pada peringkat awal kanak-kanak dan boleh didiagnosis menjelang umur 18 bulan. 18 bulan ni about 1 year plus, 1 year and 5 months, about that month lah, about that range age range. Okay, so autism mempengaruhi perkembangan otak dan memberi kesan kepada keupayaan individu untuk berkomunikasi, berinteraksi secara sosial dan belajar seperti kanak-kanak biasa yang sedang berkembang. Okay, so kena faham dekat sini autism ni dia adalah satu kecelaruan spektrum. So bila kita kata spektrum ni, it can range from sedikit, sederhana atau teruk. So mungkin seorang kanak-kanak tu dia ada sedikit sahaja dia punya simptom of autism dan mungkin juga ada kanak-kanak yang ada yang sederhana ataupun teruk yang memang teruk sampai memerlukan substantial support lah. Okay, so kanak-kanak yang mempunyai speech delay tidak semestinya ada autism, tetapi kanak-kanak yang mempunyai autism mempunyai speech delay. This is the very important facts. Okay, sebab sometimes mungkin parents punya concern ataupun complaints having children yang lambat bercakap, kan, and then mula suspect autism. So basically ada kanak-kanak yang memang speech delay tapi dia bukan autism. It is because of mungkin the pronunciation, the articulation of the words problem, that's why dia ada speech delay lah. Kita hanya akan bagi diagnosis autism ni bila dia fulfill the 3 main criteria yang just now tu. I will explain further later. Okay, so apa tanda-tanda autism? Macam mana kita nak tahu kata seseorang budak tu, child tu ada autism? Okay, yang first sekali is masih tidak boleh bercakap ataupun tidak boleh berkomunikasi. Ini boleh dikatakan dia punya main criteria lah. Okay, dia tak boleh bercakap, dia tak boleh berkomunikasi. Kalau berkomunikasi pun tunjuk, guna jari, dia tak ada the pronunciation tu tak ada. Okay, kurang eye contact, tidak melihat muka orang bila orang itu cuba berkomunikasi dengannya, which sometimes the eye contact is present tapi not enough lah, not adequate. So kita boleh katakan itu adalah tanda-tanda autism lah. Suka menyendiri, bermain secara sendiri di dalam dunia sendiri. Okay, mempunyai tingkah laku aneh seperti hand flapping, finger flicking. Ada kalau kita tengok dekat video-video pun kat YouTube apa semua, dia akan tunjuk the hand flapping dan finger flicking tu. So yang itu adalah tingkah laku aneh yang berulang-ulang. So memang salah satu ciri kriteria untuk ASD is hand flapping dan juga finger flicking lah. Ada obsesi dengan sesuatu, for example, jika ganggu barang tersebut dia akan marah ataupun rutin. Okay, dia dah biasa dengan satu rutin tu, tiba-tiba rutin tak boleh buat sebab mungkinlah ada needs untuk nak keluar pada masa tu. So tak buat rutin tu, dia akan tantrum. Itu akan ada salah satu tandanya lah. Suka menyukung barang-barang dalam satu baris. Jika ada orang mengganggu dia akan mengamuk. Okay, ini pun tipikal autism lah. Okay, child yang most of them akan susun barang panjang, the Lego, semualah mainan kebanyakan barang tu akan susun dalam baris. Tidak akan bergaul dengan orang lain, tidak memberi reaksi ataupun wajah tidak menunjukkan emosi. Dia punya efek tu blunt, tak ada efek, tak menunjukkan dia sedih ke, marah ke,
Tak ada. Happy ke? Tak ada. Sama saja dia punya reaksi wajah tu. Ada ekolalia, iaitu dia akan ulang suatu perkataan ataupun frasa yang dia dengar. Ini pun selalunya kebanyakan anak-anak yang ada autism, dia akan ada ekolalia lah. Ulang-ulang cakap apa yang dia akan dengar tu lah. Dan cara dia bercakap dia berbeza dengan orang lain. Which most of them akan ada cara cakap yang macam kartun, macam tu. Okay. So, kalau nak kata individu yang diberikan diagnosis ASD, Autism Spectrum Disorder, mesti mempunyai masalah ataupun divisi dalam 3 aspek. Ini saya ulang balik yang tadilah, dari segi masalah pertuturan, masalah pergaulan dan juga mempunyai tingkah laku ataupun stereotypical behavior yang dianggap aneh oleh masyarakat atau obsesi terhadap satu benda ataupun isu. Okay, so now come to the perkhidmatan psikologi klinikal. Okay, kalau di Pulau Pinang ni, perkhidmatan psikologi klinikal ni ada dekat Hospital Pinang, ada psychiatry department, saya dan juga Puan Cik Alice. Another one, if I'm not mistaken, ada di Hospital Bukit Mentajam, tapi Puan Suri hanya sessional lah, bukan yang tetap. So, yang lain semua private sector lah. Okay, so what we do is, we do these 3 things. First, we screen the patient, and then we pengesahan diagnosis, kita bagi diagnosis, kita sahkan diagnosis, kata yes, this child having autism, and then also we also provide the intervention parts for the child and also for the parents actually. Okay, so screening, what we do during screening session tu, kita akan buat interview. Okay, we have to get the thorough birth history, which include birth history, developmental history, behavioral observation, and etc. lah. Okay, so first we have to get to know apa the chief complaints of the parents, the concern of the parents lah. Okay, and then symptoms suspicious of ASD, mungkin parents dah start complain ada repeat stereotypical behavior ataupun memang masalah dengan social. Developmental history, ada speech delay, ada motor delay, okay, lambat jalan, lambat bercakap, apa lagi. Okay, so itu very important lah. Behavioral problems and interaction with others. So behavioral problems ni very important juga. Because we need to know, and because bila ada child yang ada behavior problems ni lah yang kita akan start to intervene yang this part. That's why very important to know. Medical history, which include the prenatal and also perinatal histories. Psychiatric histories to assess coexisting mental disorders. This one is more related to the family lah. It's either the paternal part ataupun the maternal part, maternal side. Okay. Family history. Family history ni we will do the genogram to know the dynamics of the family and also the attachment, the bonding, and also etc. lah. Social history, which include schooling, home life, physical environment, social needs, medication, and also some allergy history. Okay, so during the session with the patient itself, we actually what clinical psychology do is we observe the child, okay, in terms of the appearance, the behavior, the speech, the mood, the affect, the thoughts, the perception, cognition, insight, and also we did some attainment test also to untuk nak tengoklah whether the patient ada some learning disability or not. Okay, so these are the things that we do for the screening session with patient. Okay, so lepas dah screening, what we do is we continue with administer the test to this one, is either to patient ataupun to the parents lah. Okay, so this one, alat pengujian psikologi untuk autism, what we do is we use GAS-3, Gilliam Autism Rating Scales 3. So this one, like you can see, this is the scoring sheet. These are the questions that we ask. We ask about restricted repetitive behavior, social interaction, emotional responses, cognitive side, and also maladaptive speech. So parents, this one is parents have to jawab lah, and then after have count semua, kita akan bagi score. So dekat bawah tu, if you guys can see, there is a autism index tu.
So start 55 to 70, it is probable that patient tu ada ASD. Okay, so this is how we get lah macam mana whether the patient memang ada the symptom, the probability of having the ACD tu, and also the severity level. Sebab dalam DSM-5 sekarang kita dah tengok the severity ada 3. First level, second level dengan juga third level tu lah. Okay. Okay, so another one is Childhood Autism Rating Scale, CARS. This is the scoring part. Sama juga kita akan dapat tahu whether patient non-autistic, mild, moderate autistic ataupun very severely autistic lah. So these are the question. Semuanya related dengan the three major symptoms tu lah, relating socialization, repetitive behavior, and also the communication parts. Okay, so that one is girls and also cars specifically kita akan guna untuk assess the autism. But selalunya patient datang dekat kita akan assess juga other neurodevelopmental disorder. Macam cakap tadi, mungkin ada patient ada ADHD, attention deficit, ada intellectual disability for example. So this complaints kita akan screen jugalah during the session masa dengan patient tu. Okay, so kalau untuk ADHD kita akan assess guna CBCL. These are the scoring dia lah. So you guys can see ada the behavioral problems, the anxious, depressed, somatic complaints, social problems, thought problems, attention problems, delinquency behavior, and also aggressive behavior. So these are the things that we use untuk nak assess whether patient yang ada autism tadi ada juga tak comorbid dengan ADHD. Okay, ni specific learning disorders actually. Okay, so untuk specific learning disorders ni basically patient akan dyslexia lah, the most common one. Okay, so actually we don't have this dyslexia screen test for juniors ni. Selalunya kita akan buat rujukan kepada two-way center untuk buat the dyslexia assessment, because we don't have it. Okay. Another comorbid diagnosis yang boleh dengan autism is intellectual disability, like I said just now. So these are the diagnosis that we need to assess patient's IQ. Okay, patient's IQ assessment, we are using the WIS for children lah, Wechsler Intellectual Scale for Children 4. So these are the scoring sheet. These are the, for example, the questions lah ataupun the items that we have here, the block design and also the figure weights. Okay, so these are the IQ test part. So untuk nak dapatkan the diagnosis intellectual disability, we have to do two things. First is the IQ assessment. They're using WIS. Another one is adaptive behavior, whereby we use the VABS, Violence Adaptive Behavior scale. Okay, this one actually is to assess patient's adaptive functioning. Okay, contohnya for example, kalau patient umur 8 years old, so we can see whether the age reach the 8 years old of the daily adaptive functioning tu is either below ataupun educate ataupun lagi baik lah daripada age yang dia ada tu. So daripada situ kita boleh bagi diagnosis intellectual disability. Basically kalau IQ less than 90 and also kalau the VABS is below, kita akan ada probability to give the ID lah. But then most of children actually kita nak kata intellectual disability pun macam susah sikit sebab they still in the process of learning, process of attending formal school. So mungkin about we are more focusing toward other neurodevelopmental disorder lah. Sebelum ni mungkin focus on the ASD first, then later baru kita buat this IQ test. This IQ test. Okay, so this one is another neurodevelopmental disorder, is social communication disorder.
problem social pragmatic, social cognition, and also social interaction. Okay, so diagnosis. Macam saya cakap tadi, individu yang diberikan diagnosis ini mempunyai masalah dalam 3 aspek yang paling penting lah. Masalah pertujuran, masalah pergaulan dan juga masalah tingkah laku stereotypical. This one is the very basic one. Okay, so this one is the criterion for untuk daripada DSM-5. Ada sama juga actually, cuma dia punya penambahan tu is symptoms must be present in early developmental period. Maksudnya bila early years of life tu the symptoms starts to appear. Okay, like I said, kalau DSM-5 compared to DSM-4 yang lama, kita dah spesifikkan untuk level 1, level 2, level 3 which requiring support, requiring substantial support and requiring very substantial support, which level 2 is severe level of autism lah. Okay, so for clinical psychologists, we also provide the intervention intervention for parents and also the child lah. Okay, so for the child itself, we target the problematic behavior by using this applied behavioral analysis. Okay, I think later speaker akan bercakap pasal ABA ni, so I just give a very brief one lah. Okay, so bila kita buat applied behavior analysis ni, we tackle the problematic behavior. We use the reinforcement technique, for example the positive reinforcement, the ganjaran, and also the negative reinforcement lah, untuk nak kurangkan the behavior tu. Okay, so this one it should be very thorough sebab kita akan fokus pada behavior yang very problematic yang choose by the parents, so kita tackle, and it depends actually. Some child mungkin yang mild autism dia akan ambil masa yang sedikit compared to moderate to severe lah. Okay, so this one kita session together with the parents came up with the behavioral problems and they want to tackle, and we guide them how to do it lah. Okay, by using all the psychological techniques. Okay, so social skills trainings include communication skills, which we also mention ataupun train child with verbal and non-verbal. Okay, because remember just now, kalau ada autism ni dia akan ada the blank effect tu, dia takkan nak tunjuk dia beremosi tu. So we provide them, we teach them how to actually express the emotion, the primary one lah. Okay, and we do also role play to help them to communicate and also to socialize with others. But in Hospital Pulau Pinang, since we don't have space, so the group therapy tak boleh nak buat lah. So mungkin tapi saya rasa OT ada buat untuk group therapy ni for social skill training, if I'm not mistaken. Okay, so this is another technique that we teach parents, the PACS, picture exchange communication system, to help them to help patient actually specifically for this, untuk nak understand her daily routine. So bila dia faham the daily routine, what should they do, the tantrum tu boleh control lah, maksudnya tak akan go to the tantrum part. Okay. Okay, so this is quite a very important juga. So siapa yang boleh memberi diagnosis autism dekat Malaysia ni, ada 3 sahaja yang boleh bagi diagnosis autism ni. Is pakar psikiatri, developmental pediatrician, yang so pegawai psikologi klinikal lah. Okay, so why I highlight this because sometimes the diagnosis tu datang dari macam-macam orang lah. So sepatutnya sometimes memang ada tanda-tanda autism, tapi mungkin itu tak menunjukkan kata betul-betul patient tu ada autism. Mungkin just simptom yang macam saya cakap tadi kan, speech delay, tapi dah nak bagi diagnosis autism, which not proper lah. That's why hanya 3 ni sahaja yang boleh bagi diagnosis, dan kalau untuk provide bagi dekat patient dia OKU card tu hanya pakar psikiatri dan juga developmental pediatrician lah. So saya tak boleh bagi OKU card, saya cuma akan provide the report to support whether dia ada autism ataupun ada
masalah pembelajaran yang lain lah, ADHD ke apa ke. Okay, so these are the procedure untuk nak mendapatkan rawatan di hospital kerajaan. This one is maybe parents yang attend this session mungkin boleh inform other parents lah if they have the nampak macam ada anak-anak yang ada autism lah. Okay, so what you should do is you go and get the referral letter daripada klinik kesihatan ataupun klinik swasta. And then ini saya cakap untuk hospital Pulau Pinang. Kalau hospital Bukit Berjaya saya tak sure macam manalah dia punya prosedur tu. Okay, and then bawa dia surat refer tu pergi kepada Jabatan Psikiatri Hospital Pulau Pinang. So nanti staff akan bagi date appointment, and then patient akan jumpa dengan pakar psikiatri ataupun pegawai perubatan psikiatri dahulu, and then dia orang akan screen the patient and see lah whether the patient needs the service of the clinical psychologist ataupun tak. Mungkin patient perlukan assessment saja ataupun mungkin patient perlukan both assessment ataupun intervention. That's why the referral tu should go to should go to the pegawai pakar psikiatri ataupun pegawai perubatan psikiatri dululah sebelum datang kat saya. Okay. So what else? Oh, dah habis dah. Itu sahaja from me. Terima kasih Puan Hello, Manal. Kita ada satu soalan dari bahagian chat. So Puan Ruby bertanya, bila umur paling muda yang boleh dibuat IQ test? Kalau kanak-kanak umur 6 tahun menampakkan ciri learning disability, tak boleh rujuk untuk buat IQ test ataupun kena tunggu 8 tahun. So the issue ialah dia nak tanya pasal arealan perdana ataupun PPKI lah. Sekejap kalau ya. ciri itu tak obvious sangat. Bila umur paling muda yang boleh buat IQ test? Actually IQ test yang saya ada yang WIS tu, racial intellectual tu, just started from 6 years old. Below that actually we have also the WIPC, bachelor for primary lah, that one. Preschool. So tapi kebanyakan facilities dekat KKM ni memang kita akan start dengan umur 6 tahun lah. Okay, kadang-kadang umur 6 tahun menampakkan ciri yang berujuk untuk IQ test atau tak perlu, kena 6 tahun dah nampak teacher dah komplain dekat tadika dan terus bawa datang untuk assessment IQ. Sebab isu utama untuk ibu bapa sebenarnya daftar anak sekolah yang perdana atau PPI. Okay, so I think I answered the question. 6 tahun nampak symptoms dah boleh bawa datang. So therefore dari satu standard 1 school placement kita dah boleh arrange untuk masuk PPKI ataupun tak. Okay. Terima kasih atas penerangan Puan Manal. Jadi seterusnya kita menjemput penceramah kedua kita iaitu Puan Akila dari Unit Pendidikan Khas untuk menyampaikan ceramah beliau yang bertajuk Keperluan Pendidikan Khas, Cara Memohon serta Apa yang Ditawarkan. Dipersilakan Puan Akila. Baik, terima kasih ucapkan kepada Dr. Loh selaku moderator bagi seminar pada hari ini. Boleh dengar dengan jelas kan Doktor? Boleh. Okay. Can you see my slide? Ya, okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada Dr. Loh selaku moderator, Dr. Angeline, barisan penceramah dan juga peserta bagi program kita pada hari ini iaitu seminar sempena Hari Autism yang kebetulan juga jatuh pada hari ini iaitu World Autism Awareness Day. Terima kasih di atas jemputan daripada pihak hospital, jemputan kepada saya selaku wakil daripada Pejabat Pendidikan Daerah Seberang Peraya Tengah. Saya Akilah Razinah binti Abdullah dari Unit Pendidikan Khas PPD Seberang Peraya Tengah. Dengan ini saya cubalah memberikan sedikit gambaran bagaimana perjalanan pendidikan khas terutama PPKI seperti yang disebut sebentar tadi.
Ini adalah pengenalan yang mana unit pendidikan khas PPD Seberang Perai Tengah terdiri pada 2 orang pegawai, iaitu saya, Akilah Razina dan juga Puan Siti Afizan. Jadi di sini secara selalu tugas kami adalah untuk membimbing dan beri sokongan kepada para pentadbir sekolah dalam aspek pengurusan pendidikan khas, membimbing dan memberi sokongan kepada guru dalam aspek co-curriculum, penempatan dan pertukaran sekolah murid berkeperluan khas yang selepas ini saya terus sebut sebagai MBK, kemudahan mesra OKU dan pembangunan kelas pendidikan khas serta mengumpul dan menganalisis data pendidikan khas daerah yang menepati dasar pendidikan negara. Ia bertujuan bagi mengoptimumkan potensi dan kemenjadian MBK dengan lebih berkesan di 3 kategori pendidikan yang kita sediakan, iaitu di sekolah pendidikan khas yang kita sebut sebagai SPK, program pendidikan khas integrasi iaitu PPKI dan juga di program pendidikan inklusif iaitu PPI. Okey, kita merujuk kepada buku panduan sebab ramai yang bercakap tentang PPKI, jadi kita terus merujuklah kepada buku panduan pengoperasian PPKI itu sendiri, iaitu kita berdasarkan peraturan pendidikan khas 2013. Pendidikan khas itu sendiri artinya pendidikan MBK di satu sekolah khas iaitu SPK tadi, atau di sekolah yang melaksanakan PPKI ataupun program pendidikan inklusif pada peringkat pendidikan prasekolah, pendidikan rendah, menengah ataupun pendidikan lepas menengah. Dalam sistem pendidikan khas Malaysia, PPKI merupakan penyumbang utamalah kepada enrolment MBK dan ia dilaksanakan di seluruh negara. Okey, seperti yang disebut oleh Puan Manas sebentar tadi, MBK yang kita juga untuk membuat penempatan ni kita merujuklah kepada siapa yang memberikan pengiktirafan status murid-murid tersebut, status MBK itu sendiri. Jadi di sini MBK kita terima artinya murid yang diperakukan oleh pengamal perubatan, ahli optik, ahli audiologi atau ahli psikologi mengikut mana-mana yang berkenaan, iaitu kategori MBK itu sendiri, sama ada yang dalam perkhidmatan kerajaan ataupun tidak, sebagai murid yang mempunyai ketidakupayaan sama ada penglihatan, pendengaran, pertuturan, ketidakupayaan fizikal, masalah pembelajaran ataupun yang keenam kombinasi kita multiple atau ketidakupayaan serta masalah-masalah yang telah dinyatakan di atas yang merujuk kepada peraturan-peraturan pendidikan khas 2013. Okey, ini adalah 6 lah kategori MBK yang kita bila membuat penempatan kita juga merujuk kepada borang BPP OKU yang telah ditandalah oleh pakar seperti yang saya sebutkan tadi, terutamanya daripada hospital lah. Okey, iaitu ketidakupayaan penglihatan, pendengaran, pertuturan, fizikal, masalah pembelajaran dan ketidakupayaan pelbagai. Bagi kebanyakan yang kita terima dan memang sangat banyak dan semakin bertambah ya, saya tak tahu mungkin ada kita boleh membuat satu inilah kenapa semakin bertambahlah murid yang bermasalah pembelajaran ni sehingga agak padatlah kita punya PPKI ni sebenarnya. Okey, bagi daerah Seberang Perai Tengah terutama di kawasan Seberang Jaya dan Permatampur, mungkin lokasi parents tinggal di situ kan, jadi agak padatlah kita punya PPKI sampai saya terpaksa minta kalau mereka tak boleh ke satu-satu sekolah yang dipilih, terpaksa pilih yang area Bukit Mentajam ataupun mereka nak tunggu dan sebagainya. Memang bertambah bilangan murid ni. Okey, sebenarnya untuk pendidikan khas secara keseluruhannya yang bukan sama ada di SPK ataupun di PPKI ataupun di inklusif, ini adalah rujukan utamalah untuk polisi dan pelaksanaan kelas pendidikan khas itu sendiri, iaitu Kod Amalan Pendidikan Murid Berkeperluan Khas, yang mana di sini dinyatakanlah dasar iaitu memastikan MBK diberi peluang untuk mendapat akses kepada pendidikan yang sesuai dan relevan, memastikan program pendidikan bagi MBK sesuai dan relevan dengan kebolehan masing-masing agar dapat berdikari dan menjalani hidup yang berkualiti, dan seterusnya memastikan MBK yang berpotensi diberi peluang untuk ditempatkan secara inklusif di dalam kelas arus perdana selaras dengan prinsip pendidikan untuk semua.
Okey, kemudian kita juga ada tambahan sebab ini adalah pada 2014, latest masa Dr. Mazli sebagai Menteri Pendidikan dia tambah satu lagi iaitu dasar zero reject policy. Zero ZRP ni kita kena terima mana-mana murid yang memohon untuk masuk ke kelas pendidikan khas. Tapi saya akan rujuklah juga bagaimana komen doktor pada BPP OKU sama ada mereka boleh urus diri ataupun tidak. Sebab kita tujuan ke pendidikan khas ni adalah untuk belajar. Jadi kalau sampai terlantar dan tak perlu diurus sepenuhnya memang tak bolehlah. Itu mungkin saya akan nasihatkan untuk rujuk ke Jabatan Kebajikan Masyarakat, ke PDK lah, untuk mereka untuk belajar yang basic untuk urus diri dulu. Kemudian bila dah ada kebolehan untuk urus diri, barulah boleh kita tempatkan di PPKI. Walau bagaimanapun bila ada dasar zero reject policy ni memang kita terima dulu. Dan dengan keperluan urus diri yang asas tu, kemudian kita akan ada penilaian lah dalam tempoh 3 bulan. Kalau dilihat pada surat penempatan murid-murid ke PPKI atau SPK tu memang adalah kita nyatakan tempoh penilaian yang 3 bulan tu untuk cikgu revise semula bagaimana kesediaan murid berkenan untuk belajar di kelas pendidikan khas. Okey, ini yang saya sebut tadi. Jenis penempatan persekolahan, sekolah pendidikan khas yang mana di daerah SPT ni kita ada satu iaitu SK Pendidikan Khas Alma yang khusus untuk penglihatan, di mana di situ murid dari prasekolah hingga tahun 6 memang kategori penglihatan dan ada asrama. Walau bagaimanapun disebabkan enrolment penglihatan ni agak kurang, yang banyak adalah murid pembelajaran. Jadi since 2 tahun lepas kita juga cadangkan penambahan warrant untuk kelas pembelajaran di situ dan alhamdulillah ini sudah 2 tahun lah kita ada juga kelas ini tahun ketiga, murid tu dah tahun ni KSRPK tahun 3, ada kelas pembelajaran juga di SKPK Alma itu. Jadi di situ memang semuanya murid pendidikan khas. Okey, seterusnya yang paling banyak seperti yang disebut tadi adalah program pendidikan khas integrasi iaitu PPKI. Yang mana PPKI itu adalah integrasi program pendidikan khas di semua sekolah kerajaan sama ada bukan semua, maksud saya di SK atau SMK KPM lah. Dan kita membuat cadangan berdasarkan keperluan di sesuatu lokasi dan kesediaan fizikal yang berada di sekolah tersebut dan juga of course dari segi kesediaan pentadbir lah. Dan cadangannya sekolah-sekolah yang akan dicadangkan baru dibuka selepas ini memang kita akan terus cadang membuka kelas PPKI. Disebabkan sekolah-sekolah yang banyak ada sekarang, sekolah sedia ada. Jadi apabila melihat keperluan di satu-satu lokasi, saya akan cuba merujuk kepada pihak sekolah, pentadbir sekolah tentang cadangan-cadangan untuk mengubah suai lokasi kelas lah. Yang mana kelas PPKI ini kita memang beri keutamaan di ground floor untuk keselamatan dan kemudahan dan berdekatan dengan tandas supaya apabila turun peruntukan, biasanya peruntukan pertama 50,000, kita buat basic untuk pengubahsuaian partition, tandas dan juga ruang untuk aktiviti bagi murid PPKI itu sendiri. Tapi yang berlaku sekarang kita memang dah ada antara yang latest kita tambah di sebelah Bukit Mentajam iaitu di Taman Impian, SK Taman Impian. Yang tu yang terbaru. Jadi sebab sebelum ini kepadatan di kawasan Bukit Minyak Alma. Jadi bila saya telah tambah di kelas SKPK Alma tu kelas pendidikan khas dan juga di Taman Impian, jadi di sana sudah agak selesa. Kepadatan berlaku di area Seberang Jaya. Kalau ada di kalangan peserta yang mungkin pernah dengar, di kalangan waris yang mungkin memohon SK kelas PPKI di SK Pematang Tok Kandu, SK Jalan Baru, SK Bandar Baru Pedak, SK Seberang Jaya, memang satu kelas tu dah hampir 10 orang. Kalau ikutkan dalam kod amalan tadi, kod amalan MBK tadi, satu kelas biasanya 7. Satu kelas tu nisbah 6.5 sebenarnya. Tapi biasanya kita buat anggaran 7 hingga 10 berdasarkan kesesuaian fizikal kelas tu sendiri. Tapi dengan
ialah garis panduan pengoperasian sekolah 3.0 kan, selepas pandemik ni kita nak penjarakan dan sebagainya. Jadi kepadatan tu menyebabkan agak kekangan lah juga dengan fahamlah murid-murid pendidikan khas bila penjarakan pun dengan pakai mask pun tak beberapa jam saja kan. Jadi kita pun nak menjaga keselamatan mereka. Jadi itulah saya sedang cuba jugalah untuk menambah lagi kelas-kelas pendidikan khas di area Seberang Jaya dan Permatan Pauh ni untuk orang yang tahun depan. Dan seterusnya program pendidikan khas inklusif itu sendiri adalah satu kelebihan lah bagi murid-murid pendidikan khas yang mungkin secara gradualnya mereka akan bertambah keupayaan mereka untuk belajar berdasarkan penilaian pentaksiran yang dilaksanakan oleh guru. Mereka boleh menyertai pendidikan inklusif sama ada separa atau penuh. Inklusif itu bermaksud murid MBK itu, pemegang kad OKU itu berada di arus perdana. Jadi kita ada dua kategori iaitu pendidikan khas inklusif separa ataupun penuh. Yang separa bermaksud pada peringkat awal mereka di PPKI, kemudian bila mereka dilihat mampu menguasai subjek tertentu terutama subjek teras seperti BM, matematik, kita hantar ke kelas perdana melalui jawatan kuasa khas lah untuk menilai murid-murid ini. Mereka akan ke kelas subjek berkenaan pada waktu subjek itu. Maksudnya di kelas pendidikan khas, murid A ni layak untuk belajar BM di kelas perdana. Jadi pada subjek BM di kelas perdana itu, guru pendidikan khas akan hantar mereka untuk mengikuti BM di situ. Ataupun kalau basicnya, kalau tak boleh subjek teras, kita akan bagi juga subjek seperti pendidikan muzik, kan, jasmani dan kesihatan. Sekurang-kurangnya mereka belajar untuk belajar bersama murid-murid arus perdana untuk subjek-subjek tertentu. Dan apabila telah dilihat dapat sepenuhnya mengikuti pembelajaran di sana, terutamanya murid disleksia lah yang biasanya memang boleh belajar kan. Mereka akan mengikuti sepenuhnya, cuma dari segi kebajikan seperti allowance, EMK, penyertaan mereka dalam program-program sukan yang bagi murid-murid OKU ni, kita ambil kira, masih diambil cakna oleh guru PPKI, tapi pembelajaran sepenuhnya di arus perdana. Yang tu kita sebut inklusif penuh. Tapi macam di sekolah-sekolah arus perdana yang memang tak ada PPKI, murid-murid ini memang terus inklusif penuh lah. Maksudnya ada juga parents yang memang tidak bersedia untuk menghantar anak ke kelas pendidikan khas integrasi. Bagi mereka, mereka nak anak mereka sampai tahun 6 belajar di kelas biasa, walaupun kita lihat result macam dulu UPSR ataupun sekarang PBD memanglah tak dapat mencapai minimum pun. Bila menengah barulah mereka sedar takut anak dibuli dan sebagainya, barulah nak mohon ke PPKI menengah. Mungkin agak lambat lah. Sebab kita kemahiran asas untuk kebolehan urus diri dan kemahiran asas ke persediaan ke transisi kerjaya tu kita dah ajar daripada sekolah rendah juga sebenarnya. Jadi bila parents reluctant untuk hantar di sekolah rendah, menengah baru dia sebenarnya murid anak dia tak boleh baca pun sampai tahun 6, tapi menengah baru nak hantar sebab takut dibuli tu. Jadi macam agak lambat lah. Jadi di sekolah rendah tu dia berada di kelas arus perdana yang biasa. Mungkin kita panggil kelas yang agak ke belakang sikit lah kan, maksudnya macam tu. Jadi itu adalah satu kerugian lah jika boleh maklumkan kepada parent yang sebelum ni agak keberatan menerima hakikat bahawa anak mereka perlu ke kelas khas. Sebenarnya ini adalah kelebihan lah untuk anak mereka, peluang ya. Bukan mereka terus dilabel sepenuhnya di situ selama-lamanya. Mereka dengan gradually belajar, urus diri dan sebagainya di PPKI mereka boleh diinklusifkan, even boleh ambil SPM pun. Okey, jadi itu adalah jenis-jenis penempatan persekolahan yang kita sediakanlah di KPM ni. Okey, ini yang kelebihan bagi murid pendidikan khas yang seperti saya sebutkan tadi. Ini tambahanlah, okay, inklusif tadi saya sudah sebut secara langsung tadi, separa dan penuh. Jadi dengan penerangan ini saya harap lebih ramai yang fahamlah apa maksud inklusif, separa dan penuh itu sendiri. Kemudian di kelas PPKI ini mungkin boleh dimaklumkan, dipanjangkanlah info ni ya. Sebab ada yang nampak macam bila kelas pendidikan khas ni memang dah tak boleh buat, ialah macam tak ke mana lah kan. Sebenarnya matlamat kita adalah untuk kebolehpasaran murid itu sendirilah. Bila mereka dewasa, apa lagi yang kita harapkan kan. So kurang-kurangnya mereka boleh ada keupayaan untuk menyara kehidupan mereka sendiri, atau sekurang-kurangnya bolehlah urus diri. Jadi boleh berniaga dan sebagainya ikut kemahiran apa yang mereka ada.
Jadi selain pada inklusif separa dan penuh tu untuk mereka belajar inklusif kan, belajar berada bersama, tidak berasa rendah diri di kalangan murid arus perdana. Selain itu mereka ada berpeluang belajar mengikuti KSSR pernikahan khas, KSSM pernikahan khas dan juga subjek-subjek kemahiran yang berada dalam silibus KSSR PK dan KSSM PK itu sendiri, iaitu kemahiran urus diri. Sekolah rendah tu urus diri termasuklah kita ada rancangan pengajaran individu untuk pakaikan butang baju, ikat tali kasut. Daripada semudah itu, yang mudah bagi kita tapi sukar bagi mereka. Jadi cikgu akan detect dekat mana yang mereka perlu bermula rancangan pendidikan individu tu. Bila dah menguasai satu kemahiran, atasi lagi masalah yang lain dan seterusnya. Itu kelebihan lah bila mereka berada di kelas pendidikan khas. Kalau parents yang reluctant, tak boleh terima anak mereka di pendidikan khas, rugilah murid itu berada di kelas arus perdana tahun 1 kan, tak boleh fokus, tak boleh membaca, cikgu tak akan tumpu sebab memang bukan kemahiran cikgu di situ pun untuk mengajar. Mereka boleh ke kelas pemulihan sajalah. Di situlah titik dia tu, sama ada di kelas pemulihan ataupun kelas pendidikan khas. Pemulihan tu memang lambat menguasai kemahiran 3M. Tapi pendidikan khas ni memang dia tak boleh ingat, tak boleh fokus dan sebagainya, seperti yang Puan ceritakan tadi kan tentang autism tu. Jadi kita juga ada subjek kemahiran yang mana kita ajar cara untuk ke arah transisi kerjaya. Di sekolah rendah pun kita dah ajar, untuk dulu kita ada PASR, Pentaksiran Alternatif Sekolah Rendah, yang macam seiring dengan UPSR lah, sekurang-kurangnya mereka ada satu pentaksiran yang kita nampak kemuliaan domain-domain mereka, kemuliaan di mana, sama ada mereka cenderung ke arah perniagaan ke perkebunan, jahitan dan sebagainya. Tapi sejak masuknya UPSR ni, kita tak ada di situ, kita cuma ada PBD, Pentaksiran Bidik Darjah sebagaimana murid arus perdana. Kemudian kita lanjutkan juga di menengah. Lebih detail lagi di menengah lah subjek kemahiran ni. Memang setiap sekolah menengah ada kemahiran dia masing-masing, niche area dia, iaitu sama ada perkebunan, masakan, yang kita juga ajar kepada catering ya, supaya mereka boleh ada nampak peluang-peluang untuk transisi kerjaya tu. Jadi kita lihat kecenderungan murid itu di mana. Okey, dan ada juga yang buat macam car wash macam tu kan. Jadi itulah kelebihan bagi murid-murid ini. Dan untuk makluman juga, murid-murid pendidikan khas ni kita bagi merujuk kepada garis panduan tadi tu, tambahan tahun. Maksudnya boleh berada di sekolah rendah sehingga umur 14 dan di sekolah menengah maksimum hingga umur 19. Walaupun ada kalangan waris yang nak berada di sekolah rendah kadang sampai 14. Jadi biasanya kita galakkan 13 tu dah ke menengah. Sebab apa? Sebab kemahiran tu lebih detail kita ajar di menengah supaya dia lebih awal. Mereka ni lebih awal dapat menguasai kemahiran-kemahiran yang ada di sekolah-sekolah menengah kita lah, sekolah menengah pendidikan khas kita. Okey, yang terbaru adalah Pentaksiran Alternatif Sekolah Menengah yang tadi saya sebut PASR. Yang tu telah berjalan sebelum ni sehinggalah dimasukkan UPSR. Jadi dia pun macam seiring lah kan, bila walaupun tidak disebut secara langsung, tapi di peringkat KPM dia telah ditiadakanlah PASR tu. Tahun ni pun kita tak adalah seiring dengan UPSR. Jadi pada tahun 2021 kita telah bunyikanlah, setelah melalui beberapa peringkat, kita telah keluarkanlah punca kuasa untuk melaksanakan pentaksiran alternatif sekolah menengah yang telah pun dilaksanakan pada tahun ini, tahun sesi yang lepas 2021 tu. Jadi kita telah membuat pentaksiran lah bagi murid-murid ini, yang mana sekurang-kurang tapi parents perlu faham bahawa bila anak menduduki PSM, mereka tidak menduduki SPM. Jadi sekurang-kurangnya daripada terus tarik diri tak ambil SPM, sebab saya faham ada juga di kalangan pentadbir sekolah yang tidak berapa selesa jugalah apa tu, murid yang tidak ada kemahiran apa tu basic asas untuk akademik ni ambil SPM sebab akan mempengaruhi juga result SPM sekolah berkenaan kan. Jadi tapi bukanlah halangan, cuma nampaklah di kalangan pentadbir yang kadang-kadang agak reluctant lah kan untuk murid ni ambil SPM. Jadi kita beri pilihan kepada waris-waris yang ada anak yang macam tak nak mampu pun. Dia kata anak dia start jadi tantrum dan sebagainya bila tingkatan 4. Orang selain semua SPM, dia dah tak boleh dah nak masuk apa tu segala macam listening, speaking kan, pentaksiran macam-macam untuk SPM kan. Dia dah jadi macam tu, barulah dia nak masuk ke PPKI. Jadi kita tawarkanlah PPKI, kita ada PSM. Jadi dengan pentaksiran tu nampak result dia tu nanti
domain apa yang dia kuasai dari segi kemahiran perniagaan ke, perkebunan ke, jahitan ke, kan berdasarkan itu. Jadi itu adalah senang untuk dia melalui proses transisi kerjaya itu sendiri. Jika zaman sebelum pandemik sebenarnya memang kita ada jaringan dengan seperti kilang, dan kita juga bekerjasama baik dengan JKM yang menyediakan peluang-peluang untuk transisi kerjaya bagi murid-murid ini. Dan kita juga nampak kan kalau pergi ke restoran makanan segera kan, nampak juga murid-murid ini yang kadang-kadang kita, kalau deaf tu memang kita nampak lah, betul dia akan tulis kan, dia tak boleh cakap apa semua. Tapi kadang-kadang kita nampak cara dia layan kita tu tak seperti orang normal lah. Cara layan tu kadang-kadang nampak macam agak rude, dia tak boleh nak kontrol kan. Itu adalah murid-murid yang inilah MBK pembelajaran inilah yang kita bagi peluang transisi kerjaya melalui jaringan yang sebelum ni kan kita dah laksana juga daripada dari sekolah. Cuma agak terhad dalam 2 tahun sejak pandemik ni, agak terhad lah. Okey, dan juga banyaklah kemahiran yang peluang-peluang ke arah kebolehpasaran murid-murid ini yang mana untuk makluman semua, inklusif dan kebolehpasaran memang menjadi KPI lah untuk di bahagian pendidikan khas. Sorry Puan, Juga itu kita sudah lebih masa sikit lah. Mungkin kita kena cepatkan sikit. Sorry ya. Okey, sorry ya. Jadi peluang-peluang, jadi itu sahajalah peluang-peluang di pendidikan. Ini adalah dokumen asas lah yang diperlukan untuk penempatan persekolahan yang mana saya akan rujuk BPP OKU yang telah disahkan. Dan ini adalah senarai semak dokumen untuk ke kelas pendidikan khas. Tambahan daripada yang biasa tu adalah BPP OKU lah. Yang lain tu seperti biasalah, sejak kelahiran, gambar, kad OKU jika ada. Sebab kad OKU tu ada parents yang tak nak ambil. Itu tak ada masalah. Cuma jika tiada kad OKU, tak boleh memohon elan murid khas yang disediakan oleh kerajaan lah, yang melalui, kalau bersekolah di KPM, kita akan uruskan. KPM kita sekolah yang akan uruskan untuk mendapat elan 150 sebulan. Jadi kalau ada kad OKU dan nombor akaun bank, kita akan terus urus. Terusnya salinan kad pengenalan ibu bapa dan sijil nikah atau sijil cerai atau hak penjagaan lah seperti biasa. Kemudian pertukaran sekolah. Okay. BPP OKU tu untuk makluman ada juga waris yang terus serah selepas disahkan oleh doktor, terus serah ke JKM untuk kad OKU. Tak ada salinan pun untuk. Jadi saya selalu ingatkan waris, simpanlah ni sampai ke mereka habislah zaman sekolah, simpan salinan itu sebab setiap kali nak pindah kita akan rujukan ni lah yang pengesahan doktor tu. Jadi kalau tak ada, saya terpaksa mohon mereka sahkan semula ataupun minta JKM print lah salinan soft copy BPP OKU tu, sebab memang ada muka surat 5 BPP OKU 2019 ni memang untuk PPD atau JPN luluskan penempatan sama ada di, itulah pilihannya SPK, program pendidikan khas integrasi atau program pendidikan inklusif. Tapi biasanya mungkin doktor pun akan tanda di PPKI lah, sebab itu yang banyak kan kita dia punya. Okey, kelas-kelas dia ini adalah kelas-kelas yang ada di SPT, dan di setiap PPD pun ada sekolah-sekolah ini. Di daerah SPT ini seperti saya maklumkan 3 sekolah yang ada pra-sekolah integrasi, iaitu SK Alma, SK Sepanjaya dan Jalan Baru, dan mereka juga ada untuk tahun 1 hingga 6. Yang mana kemudian Bukit Minyak, Tok Kandu, Tanah Liat, Macam Bubuk 2, Perda dan Taman Impian ni memang pembelajaran sepenuhnya. Sungai Rambai pendengaran dan pembelajaran, tapi more tu pendengaran lah, pembelajaran ada sedikit saja. Dan SKPK Alma kita ada penglihatan untuk rendah dan prasekolah, dan juga pembelajaran untuk rendah umur 7 hingga 12. Di sekolah menengah ada 8, di mana 7 adalah pembelajaran, 1 adalah khas untuk penglihatan, iaitu SMK Alma. Kita tak ada menengah untuk pendengaran untuk daerah SPK lah, yang pendengaran terpaksa ke SMPK Persekutuan di Timur Laut. Sekian saja untuk sharing saja untuk pendidikan khas. Minta maaf terlebih masa sedikit, jadi mungkin sedikit info ni boleh dikongsikanlah kepada rakan-rakan lain yang mungkin tidak menyertai seminar pada hari ini. Sekian, terima kasih. Terima kasih Puan Akila. Puan Akila, ada satu soalan dari Puan Ruby. Dia bertanya sama ada kita ada kelas pra PPKI. Maksudnya sebelum darjah 1 lah. Kalau ada, kita ada macam umur berapa yang boleh masuk kah? Okey, boleh lihat di sini senarai program PPKI dan SPK. Seperti yang saya maklumkan itulah SK Alma, SK Sepanjaya dan SK Jalan Baharu. Ada pra-sekolah integrasi untuk pembelajaran. Jadi ada umur 5 hingga 6.
Okey. Tapi Ya. maksimum satu kelas tu 10, tapi biasanya kita utamakan yang 6, tapi kalau lebih tu bagi kekosongan kita ambil juga 5 tahun. Kalau buta ada prasekolah juga di SKPK Alma. Okey. Okey. Okey, terima Okey kasih. ya. Terima kasih ya. Okey. Baik. Okey, jadi tanpa melenggarkan masa, majlis menjemput Puan Sapadia Dinosom ataupun Persatuan Kebangsaan Autism Malaysia dengan tajuk beliau, Peranan Nasom dalam Menyokong Kanak-kanak Autism. Dipersilakan. Assalamualaikum, selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih saya ucapkan kepada pengerusi majlis, Dr. Lau. Terima kasih juga diucapkan kepada Jabatan Pediatrik Hospital Suruhanjaya kerana sudi menjemput saya untuk sedikit seminar pada hari ini. Sama-sama kita meraihkan sambutan kesedaran autisma pada hari ini. Okey, sedikit pengenalan diri saya. Saya Puan Sabatia binti Imam Abdul Rahman. Saya bertugas di Nasum Batuwek sebagai penyelaras. Saya dah berkhidmat selama hampir 23 tahun. Alhamdulillah dalam menyantuni kanak-kanak autisma. Sedikit mengenai slide yang pertama ni, kita ada hampir 19 center lah seluruh negara yang memberikan khidmat khusus kepada autisma. Dan kita ada pakar sekretari kita di Nasum Setia Alam. Ibu bapa yang berminat boleh mendapatkan pengesahan lah di sana, kurang daripada 5 jam. Saya rasa di sana. Dan di Penang khususnya kita ada 2 center, termasuk Nasum Batuas, ada satu lagi di sebelah pulau, Nasum Penang. So dekat Nasum Batuas ni kita menjalankan intervensi, program intervensi dan juga kelas vocational, di mana kelas vocational kita ni murid-murid berumur hampir 15 tahun ke atas. Ya, so mohon slide. Okey, lagi satu slide. Peranan Nasum dalam membantu kanak-kanak autisma. Seperti sedia maklum, Nasum memang merupakan pertubuhan bukan kerajaan lah. Kita sekarang dah masuk tahun yang ke-35 tahun. Kita baru saja menyambut kelahiran kita lah. So dalam membina satu masyarakat inklusif di mana orang yang mempunyai autisma boleh mencapai potensi penuh lah, dan kita membantu supaya mereka dapat orang kata menjalani kehidupan seperti biasa. Objektif Nasum dalam membantu kanak-kanak autisma adalah menawar perkhidmatan seperti yang kita tengok slide yang pertama tadi, jangka hayat kepada pengidap autisma melalui pelbagai perkhidmatan dan program. So perkhidmatan dan program ini berorientasikan hasil dan penekanan adalah pada perolehan kemahiran dan perubahan tingkah laku. So boleh. Okey, boleh lihat di sini program intervensi awal. Kumpulan sasar kita seawal doktor diagnose lah, daripada Puan Mana tadi kan, kita dah tahu diagnosis daripada pakar. So kita terima bila ada surat pengesahan daripada doktor berkenaan. So kita buat intervensi untuk kanak yang berumur 13 tahun. Ini untuk program awal pra-vocational lah, 13 tahun ke atas, di mana mereka diajar kemahiran bantu diri, kemahiran akademik, pembelajaran asas serta kemahiran berkesan dan komunikasi. Ya, di Nasum Batua juga kita ada program peralihan di mana lebih dikenali sebagai program pro-vocational, direka khas untuk menyediakan mereka ke sekolah formal. Maafkan saya. Program peralihan ni maknanya program persediaan untuk masuk ke aliran perdana. Maafkan saya. Direka khas untuk menyediakan mereka ke sekolah formal. Di sini di mana kita akan set up kelas kita seperti kelas aliran perdana. Meja-meja pun disusun begitu rupa supaya mereka tidak keliru apabila mereka memasuki alam persekolahan.
mengajar kemahiran asas, akademik, pembelajaran berkumpulan dan kemahiran lain yang diperlukan dalam suasana sekolah formal. Okey, program pengarus perdanaan mainstream, inilah usaha-sama di antara NASOM dan MOE, di mana di NASOM Batu hampir dengan Sekolah Kebangsaan Bagan Jerman, dan di mana murid-murid kita ada pergi ke sana. Maksudnya boleh mengikuti aliran perdana di samping kelas pendidikan khas PPKI di Sekolah Kebangsaan Bagan Jerman. NASOM menyediakan pembantu guru yang membantu kanak-kanak mengasimilisasi ke dalam bilik darjah dan aktiviti sekolah. Program pra-vocational. Okey, pra-vocational ini kita akan sediakan latihan vocational kepada kanak-kanak berumur 13 tahun ke atas yang tidak mendaftar ke sekolah formal. Maknanya mereka tak nak pergi ke sekolah menengah dan mereka teruskan di NASOM, dan kita akan plan kemahiran pro-vocational yang bersesuaian dengan kelayakan mereka lah. Di mana kadang-kadang murid-murid kita ni kadang dia tak berminat nak berkebun, dia mungkin sensitif, geli kan. So kita akan pilih kemahiran yang bersesuai dengan mereka, sama ada jahitan, masakan, kita akan cungkil bakat mereka di situ. So, di NASOM Batu, program vocational kita ni mempunyai orang kata 15 tahun murid yang lama dengan kita, maknanya mereka ni dah berumur 15 tahun dan kita akan plan kemahiran, dan kita akan sambung daripada pro-vocational tadi terus kepada program vocational. Okey, di NASOM seluruh Malaysia kita mempunyai 3 pusat yang dimodelkan untuk melengkapkan pengguna perkhidmatan kami dengan kemahiran dalam pembuatan kek. Contohnya di NASOM Jalan Ipoh, NASOM Taman Supreme dalam pastry, penyediaan makanan, mendobi di Kuantan, NASOM Kuantan, dan perkhidmatan pengemasan, jahitan, kraft tangan dan perkhidmatan kemasukan data. NASOM Batu tidak ada program kediaman, tapi kita ada program ini di Kelang, di Lembah Kelang, di mana NASOM menyediakan program kediaman untuk pengidap autisme dan peluang untuk hidup berdikari dalam persekitaran komuniti. Di sini penilaian dan diagnosis terutamanya yang mendapatkan khidmat di NASOM Setia Alam lah. Kita mempunyai pakar dalam memeriksa dan diagnosis, penilaian dan penelitian, perundingan dan kaunseling, serta maklumat dan rujukan. Boleh rujuk dalam laman web kita juga ya, di www.nasom.org.my. Program terapi di seluruh Malaysia, setiap center termasuk NASOM Batu kita melakukan terapi tingkah laku, terapi pendidikan untuk persediaan awal kepada arus perdana. Tak kira murid yang menerima pendidikan PPKI juga kita akan teruskan dengan program terapi ini. Pekerjaan pula melalui pre-vocational kita dan disambung terus kepada program vocational. Ini adalah terapi deria ni, kita akan tengok murid kita juga. Murid kalau yang sensitif di sensory, bahagian sensory yang bagaimana untuk kita nilai, dan kita akan plan AIP mereka. Seni kreatif juga mengikut murid, mengikut minat murid, di mana murid yang bersedia untuk mewarna, kan kita akan sediakan seni kreatif lah. So sekian saja slide saya pada pagi ini. Kalau ada cadangan, kalau ada pertanyaan, boleh rujuk kepada kita lah. Okay, terima kasih Puan. Terima kasih pengurusi. Okay, so jadi mana-mana ibu bapa dengan anak-anak yang ada autism yang belum menyertai NASOM boleh search dari Facebook ataupun website lah, memang ada semua contact number. Okay, jadi sekarang kita akan masuk sesi rehat. Kita pendekkan kepada 5 minit. Jadi pada pukul 10.27 pagi kita akan sambung balik. Okay, terima kasih. Jadi pada masa ini bolehlah scan QR code untuk membagi maklum palas untuk feedback
ceramah. Thank you.
Okey, terima kasih semua kerana kembali kepada program. Jadi majlis akan menjemput penceramah seterusnya, Puan Amina dari Hadis Children Therapy Center untuk menyampaikan ceramah peranan juru pulih cara kerja dalam latihan untuk kanak-kanak autism. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Selamat pagi. Okay, boleh dengar suara saya tak? Boleh, boleh. Okay, okay, saya Aminah binti Ahmad Fauzi, berumur 34 tahun. Saya juga merupakan seorang founder dan juga occupational therapist untuk Hadis Children Therapy Center. Okay, sekejap ya. Okey. Okey, untuk hari ini saya akan berkongsi tentang peranan terapis cara kerja dan dalam latihan untuk anak-anak autism. Boleh nampak tak slide saya? Boleh, boleh. Okey, thank you. Okey, next. Thank you Dr. Loh untuk moderator pada hari ini. Okey, saya juga merupakan graduan daripada UiTM. Sebelum tu saya juga pernah berkhidmat di NASUM Alustar, Wingkit Alustar. Selepas tu saya buat freelance occupational therapy dekat Ruby EIP Center di Sabang Jaya dan Kulim. And 2019 saya telah buka center sendiri iaitu Hadis Children Therapy Center. Okay, next. Okay, objektif untuk hari ini saya nak share tentang peranan OT, masalah berkaitan kanak-kanak autisme, kajian kes, kemahiran asas pembelajaran, hubung kait antara pemprosesan sensori dalam kemajuan kemahiran motor dan juga terapi individu versus EIP. Sebab banyak parents yang macam masih keliru tentang terapi individu ataupun program EIP. Okay. First, OT ataupun terapi cara kerja ni adalah kita membantu kanak-kanak untuk mereka memaksimumkan kebolehan mereka semampu yang boleh. Contohnya kita memberi rangsangan dan latihan terhadap kemahiran-kemahiran yang anak-anak perlukan. Okey, selain daripada itu, OT juga bekerjasama dengan semua MDT lain termasuk doktor, psikologis, speech therapy. Selain daripada itu, kalau dekat sekolah, OT bekerjasama dengan guru intervensi awal, guru sekolah dan yang paling penting dengan ibu bapa. Okey, selain daripada itu, OT menggunakan pelbagai alatan dan juga tools ataupun assessment yang kita guna untuk anak-anak autisme. Contohnya adalah seperti sensory integration therapy ataupun sensory motor approach. Dua ni adalah berbeza kerana kalau sesuatu tempat tu dia mention sensory integration therapy, di center ataupun pusat terapi tersebut, terapis adalah qualified sensory integration punya, dia ada qualification sensory integration. And then play therapy ataupun play approach, sama juga kalau play therapy qualified terapis, and kalau belum qualified so kita buat untuk approach terapi sahaja. And then activity ADL maksudnya pengurusan diri seperti macam kita latih untuk pakai baju, makan, berus gigi, latihan ketandas dan sebagainya. Selain daripada itu, social skill training, school based intervention maksudnya persediaan untuk kanak-kanak pergi ke sekolah nanti. Vocational rehab, ini lebih kepada macam Puan sahabatnya cerita tadi daripada NASOM. Lepas tu kita OT juga buat untuk recreational activity dan sport. Okey,
ciri-ciri autisme ini berdasarkan DSM-5 macam Puan Mana cerita tadi. So saya rangkumkan sahaja, iaitu dia lebih kepada kanak-kanak autisme ni mempunyai masalah lebih kepada kekurangan perkembangan bahasa, kekurangan kemahiran perkembangan sosial dan tingkah laku yang terhad ataupun berulang-ulang. Okey, saya nak tunjuk satu kajian kes yang saya pernah handle di Hadis. Okey, kanak-kanak berumur 3 tahun, lelaki, merupakan anak sulung dari 2 adik-beradik. Adik dia baru 2 bulan. Waktu dia datang ke Hadis, belum ada perkataan bermakna. So yang menjadi kerisauan ibu dengan ayah dia adalah anak masih tidak bercakap seperti anak-anak berusia 3 tahun. No eye contact, tiada kontak mata, tidak menoleh apabila nama dipanggil, tidak mahu bermain bersama-sama, suka menyusul barang mainan, suka mengetuk barang mainan. Selain daripada itu, okey. So kita dah buat penilaian, kita dah interview parents. So kita bagi 10 minit, kita bagi 10 minit masa untuk anak tersebut untuk explore bilik terapi. Okay, so waktu kanak-kanak tu explore, kita tengok dan kita perasan anak tersebut hanya melakukan eksplorasi permainan hanya di atas lantai dan meja sahaja. Posisi yang digunakan semasa bermain adalah berdiri, berlari dan juga duduk secara posisi W sitting, which is tak bagus dan tak elok untuk posture duduk. Okay, so attention adalah kurang daripada 1 minit. Selain daripada itu, anak tersebut juga tidak melakukan eksplorasi motor kasar seperti tidak meniti di atas balance beam, tidak memanjat tangga dan turun slide, tidak melompat atas trampolin, tidak pergi ke bahagian jimbor dan tidak menaiki swing. Okay, so sepatutnya perkembangan yang normal untuk anak-anak yang berumur 3 hingga 4 tahun. Sepatutnya kalau anak 3 hingga 4 tahun, kemahiran motor kasar yang sepatutnya adalah dah boleh jalan, mengundur ke belakang, walk backward. Dia dah boleh berjalan dalam 4 ke 5 langkah, boleh duduk sendiri di atas kerusi, melompat dengan sendiri, boleh membaling bola dengan sendiri, even dia dah boleh menunggang basikal roda 3. Tapi anak ni attention pun tak ada lagi, masih berlari-lari, so dia tak ada attention dan tidak boleh melakukan kemahiran ini lagi. Okay. Lagi untuk kemahiran motor halus, sepatutnya dah boleh build tower daripada 6 ke 8 blok, dah boleh scribble, dah boleh tiru garisan lurus, dah boleh buat bentuk bulat. Okay. Selain daripada itu, kalau untuk bahasa, sepatutnya dah boleh namakan 4 gambar. Selain lagi dah boleh kenal warna asas, contoh merah, biru, kuning. Lagi untuk personal social, dah boleh basuh dan keringkan tangan dengan sendiri, dah boleh beritahu nama kawan dan dah boleh pakai baju sendiri. Okey. Okay, so untuk anak ini, intervensi yang kita buat dekat Hadis adalah kita buat brushing teknik, joint compassion teknik, iaitu tekanan sendi. Brushing dan joint compassion ni adalah dia protokol, Will Beggar protokol. So kalau protokol, kita memang kena ikut dia punya step. Kita tak boleh macam buat step pertama dan move to step yang terakhir. Kita kena flow dia punya step dari step pertama, kedua, ketiga sampai terakhir. Okay, so lagi kita buat brushing teknik dan juga joint compassion teknik ni kita buat untuk bagi anak tersebut calm. So dia akan increase dia punya attention untuk buat aktiviti. Selain daripada itu, untuk aktiviti gym ball, kita buat aktiviti gym ball.
untuk untuk proprioseptif dan juga vestibular, keseimbangan badan anak dan juga kesedaran otot dan sendi anak. Nanti saya akan tunjuk satu blok piramid yang menceritakan tentang kenapa pentingnya kemahiran-kemahiran tersebut. Okey. So lagi kita buat fine motor activity dengan gross motor activity. Fine motor activity kita boleh kita masih lakukan di aktiviti di lantai sahaja sebab anak tersebut belum bersedia untuk duduk lama di kerusi dan meja. Okey, untuk gross motor masih dengan bantuan sepenuhnya kita lakukan aktiviti meniti atas balance beam. Bila kita sebut aktiviti, kita tak boleh setakat macam bagi arahan dan minta anak buat. Maksudnya kita kena aktiviti tu adalah aktiviti yang bermakna, maksudnya dia kena ada aim, kita kena ada target yang spesifik. Contoh, kita nak anak boleh selesaikan ambil 3 bin bag, meniti atas balance beam dan masukkan dalam bakul. Contoh macam tu. Okey. Okey, ni adalah contoh untuk brushing teknik. Brushing teknik kita menggunakan spesifik brush, iaitu antara pressure brush ataupun sensory brush sahaja. Tak boleh menggunakan sikat rambut ataupun berus yang lain. Okey, so dia ada posisi dia daripada tangan, belakang dan kaki. Okey, ni untuk joint compression teknik tekanan sendi. Sama juga daripada bahu, siku, pergelangan tangan, pinggul, sendi lutut dan sendi pergelangan kaki. Okey. Okey, so kita nak tengok kemahiran asas pembelajaran. Okey, boleh nampak tak? Okey. Okey, ni adalah blok perkembangan pembelajaran. Selalunya dekat hadis ataupun semua OT akan menggunakan piramid seperti ini untuk melihat skill ataupun kemahiran yang anak-anak ataupun pasien yang datang ke center. So kita akan tengok contoh di sini adalah untuk aktiviti pengurusan diri. Kadang kalau kita tengok seseorang anak tu tak boleh buat sesuatu aktiviti tu, kita kena check balik. Yang paling penting dekat yang bawah ni, yang warna hijau ni. Yang ni kita kena settlekan semua isu sensori motor dahulu, maksudnya tentang vestibular, sentuhan, proprioseptif ni adalah untuk sendi dan otot, auditory pendengaran, visual adalah penglihatan. Kalau anak ibu ayah masih ada yang masih sensitif, masih tak settle isu sensori ni, dia akan mempengaruhi untuk yang atas-atas urus diri. Contoh kalau anak tu autism dan masih belum bertutur, cuba kita tengok kalau untuk bahasa dia perlukan perhatian dan mendengar. So kalau dia punya auditory, pemprosesan auditory masih tak okey, so akan mempengaruhi untuk bercakap dan bahasa dia. Okey. Okay, so lagi kita tengok yang tadi tu, studi saya yang tadi tu yang saya cakap pasal kajian kes tu untuk motor. Student masih tidak melakukan semua aktiviti motor kasar. Motor kasar dekat sini kerana yang dekat bawah ni student tersebut tadi masih tidak settle dia punya sensori kat bawah ni. Okay, nanti kalau tak clear ataupun siapa nak tanya pasal piramid ni, nanti boleh chat ataupun dekat sesi soal jawab nanti. Okay, so saya nak share tentang apa yang penting, apa berkaitan antara pemprosesan sensori untuk meningkatkan kemahiran motor anak-anak. Okay, so saya masuk sensori yang pertama adalah sentuhan. Sentuhan ni adalah sentuhan menerima pelbagai tekstur dan suhu daripada persekitaran. Sentuhan adalah dari sentuhan penting untuk kita membangunkan kemahiran anak-anak
terutamanya untuk anak tersebut nak contoh kalau untuk mandi, nak pegang sabun, nak sabun bila pegang tekstur tu sama ada melekit ataupun kalau kita guna sabun yang beku dia agak keras, itu mempengaruhi. Dan sebab itulah penting untuk kita bagi rangsangan terhadap deria sentuhan anak-anak. Okey, yang kedua adalah vestibular, iaitu deria keseimbangan. Selain daripada itu, vestibular juga merupakan dia tahu kedudukan badan melawan graviti. Untuk kemahiran motor kasar dan motor halus, membantu dalam menyediakan kebolehan mengimbangi semasa melakukan aktiviti motor kasar. Selain daripada itu, membantu dalam menstruktur dan mengatur pergerakan dan juga mengekalkan badan di tempatnya tanpa perlu bergerak. Contoh, untuk vestibular kita boleh lakukan aktiviti seperti gymbal. Contoh kalau kita nak tengok anak baling dengan tangkap bola. Kalau anak tu tak ada tiada balance ataupun keseimbangan badan, dia tak boleh berdiri statik dan hulurkan tangan untuk tangkap bola. Okay, so ni pun penting untuk kita beri rangsangan kepada anak kita. Okay, untuk visual, visual adalah deria penglihatan, membantu dalam memahami kedalaman iaitu depth perception ketika melakukan pergerakan. Contoh, berjalan. Kalau jalan yang tidak sekata ataupun jalan yang kita ada macam jalan yang ada halangan, kalau anak tu tak ada skill visual yang baik, dia tidak boleh melihat jalan dengan baik. Okey, lagi satu adalah membantu dalam mengetahui arah kiri, kanan, dalam, luar, atas dan bawah. Okey, selain daripada itu, untuk komponen sensori pendengaran. Pendengaran, auditory, so dia lebih kepada memahami maklumat yang didengar. Maksudnya ada student yang dia hypersensitivity, maksudnya bagi kita bunyi tu biasa saja, tapi bagi anak tersebut dia tak boleh dengar bunyi yang bunyi, contoh bunyi misi rumput. Ada anak yang tak boleh dengar bunyi misi rumput sebab bagi dia bunyi tu sangat kuat, so dia tak selesa, dia akan tutup telinga. Ada anak walaupun bunyi kipas dia tak boleh dengar dan tutup telinga, so tak sama untuk setiap anak. Tapi untuk bahagian pendengaran ni, kebanyakannya komponen ni selalunya dikendalikan oleh audiologis ataupun speech therapist. Okey. Proprioceptif. Ini adalah deria otot dan sendi. Dia menerima maklumat daripada pergerakan melawan graviti. Okey, contoh aktiviti proprioceptif yang kita boleh, yang paling mudah adalah berjalan, berlari, baling bola, tangkap bola, angkat tangan, menyapu sampah, menyiram pokok. Dia melibatkan otot dan sendi. Okey. So kalau untuk di sekolah, yang membantu untuk pegang pensel warna, macam tu. Okey. Okey, so kita masuk untuk OT. OT, occupational therapy, dia melibatkan sesi secara individu ataupun one to one dan juga dalam kumpulan. Okay, so untuk terapi OT secara one to one, okay, kalau di hadis untuk terapi OT secara one to one, kita mula ambil daripada umur 1 tahun 7 bulan dan ke atas. Sesi terapi dijalankan secara individu di dalam bilik terapi yang berasingan, dijalankan selama 45 minit hingga 60 minit. Untuk terapi ini kita menilai perkembangan kanak-kanak
dari segi motor kasar, motor halus, personal social dan juga bahasa. So terapi untuk sesi one to one ni adalah perlu berkala dan mengikut tahap ataupun kesesuaian anak. Untuk setiap anak ni kita mempunyai target secara individu oleh terapis bertauliah. Maksudnya kita kena ada individu education plan untuk setiap anak sebab semua anak-anak yang datang mempunyai masalah dan concern yang berbeza daripada ibu ayah. Okay, so untuk terapi one to one, selain daripada pusat terapi swasta, ibu ayah juga boleh mendapatkan terapi di hospital kerajaan, klinik kesihatan, pusat pemulihan dalam komuniti dan juga hospital swasta. Okey, so ini untuk EIP. Okey, EIP berkonsepkan program dalam kumpulan untuk di hadis. Kita bermula daripada umur 3 tahun hingga 6 tahun. Sesi terapi dijalankan secara berkumpulan iaitu nisbah 1 guru untuk 4 ke 5 orang murid. Murid yang masuk ke program EIP di hadis adalah telah bersedia dan sesuai untuk aktiviti kumpulan berdasarkan penilaian terapis. Okay, so kita dah buat penilaian one to one tadi sebelum kita ambil student tersebut untuk masuk ke program EIP kita. Okay, so target murid berdasarkan tahap perkembangan masing-masing iaitu individual education plan. Kita dah tetapkan dah contoh. Dalam EIP, pembelajaran adalah secara berkumpulan tetapi target untuk setiap murid adalah berdasarkan perkembangan murid tersebut. Okay. So dijalankan pada setiap hari Isnin hingga Jumaat, separuh hari ataupun sepenuh hari. Tenaga pengajar di hadis untuk EIP adalah di kalangan guru intervensi awal. Kita lebih menekankan konsep pengurusan diri, domestik dan persediaan ke sekolah. Okey, ini adalah contoh aktiviti yang hadis buat untuk EIP punya program. Kita ada messy play, kita ada water play, kita ada aktiviti art dan craft dan juga domestic activity. Domestic activity dan juga ADL. Okey. Okay, so kalau sesiapa yang ada parents ataupun ibu ayah yang nak tengok aktiviti apa lagi yang boleh buat untuk anak-anak dan perkongsian lain, boleh tengok kat page hadis, boleh like juga. Okay, lagi. So saya nak share sikit quotes untuk Autism Day. Autism is not a disability, it's a different ability. Okey, ibu ayah semua jangan menganggap autisme tu bukanlah satu kekurangan untuk anak-anak kita. Ia adalah satu keupayaan yang berbeza yang anak-anak perempuan ada. Okey? Believe in yourself as a parent. You are your child's best therapist and advocate. Maksudnya kami terapis adalah sebagai kita hanya membantu ibu ayah untuk menunjukkan jalan ataupun cara untuk membuat aktiviti di rumah. So yang paling terbaik adalah ibu ayah sendiri untuk melatih anak-anak di rumah berdasarkan aktiviti dan juga home program yang telah terapis ataupun cikgu-cikgu bagi. Okey. Itu sahaja daripada saya. So selamat Hari Autisme untuk semua ibu ayah ataupun guru-guru yang mengajar ataupun mempunyai anak-anak autisme. Dan terima kasih. Terima kasih Pak Aminah. Jadi mana-mana ibu bapa yang berminat tentang servis di hadis boleh pergi ke Facebook dia untuk cari kontak. Jadi sekarang majlis menjemput Puan Ruby dari Ruby EIP Center untuk berkongsi ilmu tentang cara-cara meningkatkan pertuturan kanak-kanak autism. Dipersilakan. Okey, terima kasih Tuan Pengerusi Majlis Dr. Law. Terima kasih kepada seluruh ahli jawatankuasa daripada Hospital Seberang yang sudi menjemput saya untuk bagi ceramah pada pagi ni. Jadi saya Puan Ruby, speech therapist.
dan tajuk saya ialah rangsangan pertuturan bahasa kanak-kanak autism. Okey, saya biasa bagi talk 4 jam. Saya seorang cakap 4 jam dan sekarang saya diberi masa 20 minit saja. Saya tak tahulah boleh tak saya nak cakap 20 minit ni. Jadi kalau saya terlajak masa, harap doktor boleh ingatkan saya ya. Okey, jadi talk saya pada hari ni ialah tentang rangsangan. Jadi saya harap ibu bapa yang ada pada hari ini boleh dapat info dan ajar anak di rumah. Jadi itu target saya. Jadi apa yang saya cakap ni ialah lebih kepada untuk pengetahuan ibu bapa. Okey, sebelum pergi pada teknik, kita kena faham dulu masalah berkaitan pertuturan bahasa dengan autism. So, apa kena mengenanya autism ni dengan pertuturan bahasa kanak-kanak tu, masalahnya apa kan? Okay. Yang pertama, dia tak minat main, kebiasaannya kan. Saya faham autism tu dia spektrum, ada sedikit, sederhana, ada yang teruk. Jadi yang saya tulis ni adalah secara generalnya kanak-kanak autism dia susah nak tiru apa kita ajar. Jadi bila kita nak ajar sebut tiru, sebutlah mama, katalah mama, dia tak tiru balik. Kan? Dan kita nak ajar tiru pergerakan tepuk tangan ke bye-bye ke pun dia tak tiru bye-bye tu. Kebanyakan dia macam tu. Bila panggil nama tak respon. Kan? Tapi bila TV pasang dia lari pergi kat TV. Dengar pula kan. Jadi ni semua berkaitan dengan perkembangan pertuturan bahasa tu jadi terjejas lah apabila berlakunya masalah-masalah ni. Tak ikut arahan, bercakap sehala. Ada yang boleh bercakap. Bukan semua autism non-verbal. Ada kanak-kanak autism yang verbal, boleh bercakap. Tapi bila kita tanya soalan, nak makan apa? Dia pun tanya kita balik, nak makan apa? Dia echolalia. Memilih bahasa yang biasa didengar dalam skrin gadget. So kanak-kanak autism kita tahu dia punya visual, keupayaan visual mereka sangat kuat. Jadi mereka senang dapat apa-apa input daripada TV ataupun handphone, daripada skrin gadget tu dia cepat dapat. Jadi kalau kanak-kanak ni dah lah autism kuat visual, dia punya keupayaan visual dia kuat, suka pula tengok gadget. Jadi dia cepat dapat bahasa yang dia biasa dengar dalam gadget tersebut. Jadi ibu bapa biasa dengar kanak-kanak autism ni cakap bahasa Inggeris. Sebab TV dia bahasa Inggeris, YouTube dia bahasa Inggeris. Kan? Okey. Seterusnya lagi, kemahiran bermain yang terhad. Dia kurang permainan sosial. Dia suka susun, panjang-panjang, susun tinggi-tinggi. Main sendirian, tak suka diganggu. Okey, nak belajar bercakap mesti belajar daripada manusia. Okey, kalau tak ada manusia, belajar seorang-seorang saja, macam mana nak belajar bercakap? Mesti kena bermain secara berkumpulan, ada teman bermain bersebelahan kawan, barulah wujudnya perkembangan bahasa tu. Kalau tak suka diganggu seorang-seorang, susahlah nak ajar pertuturan bahasa. Okey, kadang-kadang autism juga dia ada isu rigidity. Dia nak yang tu ulang. Dia susah nak terima input yang baru, termasuklah pemakanan. Nak makan yang crunchy aja. Nak ayam goreng KFC hari-hari. Mak dia belilah KFC hari-hari. Dia tak susah nak terima benda yang lain kan. Okey, seterusnya kena faham piramid perkembangan ni. Tengok di tangga paling bawah iaitu looking and listening. So baby, dapat bayangkan baby bila kita susukan anak kan. Anak tu tengok mak dia kan. Bila kita nyanyi ke anak tu bulat mata mandang mak dia kan. Jadi kemahiran mendengar dan melihat tu sangat penting sejak daripada bayi lagi. Jadi bila baby kita panggil kan, anak umur 8 bulan kita panggil Nisa, dia pun toleh tengok. Dia respon pada panggilan nama yang kita panggil. Itu sangat penting ya. Jadi kalau doktor-doktor, ibu apa kata anak ni tak apa respon tu, itu adalah salah satu red flag lah kan. Seterusnya kemahiran bermain. Tangga kedua ialah kemahiran bermain. Seterusnya kefahaman. Dia faham kita suruh-suruh dia pergi buang dalam bangku sampah, pergi ambil tuala nak mandi kan. Dia faham, pergi basuh tangan, dia pun pergi basuh tangan, pergi ambilkan pantal, ambilkan remote, dia faham arahan-arahan tu. Seterusnya lagi kemahiran bercakap dan paling atas sekali sebutan, kejelasan sebutan tu. Lihat juga di sisi piramid iaitu interaksi antara ibu bapa, dewasa dan kanak-kanak tu. Jadi di sinilah masalah kecelaruan pertuturan bahasa berlaku. Jadi kebiasaan orang cakap speech delay. Speech delay. Oh tidak. Jadi di sini saya ingat jelaskan bahawa kanak-kanak autism dia adalah speech language disorder. Dia bukan speech language delay. Okey? Ini kena jelas ya.
bahawa speech language disorder dia tidak mengikut turutan perkembangan bahasa kanak-kanak ini. Dia ada masalah pada peringkat bawah lagi. Kemahiran bermain, kefahaman, interaksi dua hala. Jadi apabila kanak-kanak autism ini bercakap, dia bercakap dalam bentuk echolalia. Dia bercakap dalam bentuk verbal stimming. Okey, ataupun dia tidak menjawab persoalan-persoalan dan susah nak bercerita. Okey. Jadi tapi bagi kanak-kanak yang kecil bawah 2 tahun, ibu bapa nampak anaknya belum bercakap. Jadi ibu bapa akan terus kata anaknya speech delay. Jadi secara awalnya, peringkat awal memang saya terima kanak-kanak yang bawah 2 tahun ni yang memang tak bercakap lagi dan ibu bapa kata anaknya speech delay. Tapi bila kita buat penilaian, ternyata ia adalah speech language disorder. Okey, saya nak jelaskan tentang perkembangan ikut umur. Pada setahun hingga setahun 3 bulan munculnya first word. Okey, bukan setahun 5 bulan, bukan setahun 6 bulan, tetapi 12 bulan ke 15 bulan tersebut. Okey, ini sangat penting. Setahun 6 bulan, perkataannya dah ada dan juga boleh tunjuk anggota badan. Kita tanya mana mata, dia tunjuk. Mana hidung, dia tunjuk. Mana tangan, dia angkat tangan macam tu. Boleh tunjuk. Setahun 10 bulan dah ada lebih 20 perkataan. Bukan baru nak keluar first word, dah ada 20 lebih dah. Sebab bila dia 2 tahun, 50 atau lebih perkataan spontan. Bukannya 2 tahun tu baru mula nak bercakap. Ni penting ya perkembangan ni. Dan dia dah boleh gabung 2 perkataan jadi ayat. Nak ikut, nak susu, nak mama pada usia 2 tahun. Ini adalah julat perkembangan kanak-kanak normal. Sebenarnya kanak-kanak dia memang ramai kan. Julatnya sangat luas. Ada yang boleh cecah 200 perkataan pada usia 2 tahun. Jadi yang saya letak ni 50 ni yang paling hujung sekali dah. Julat yang hujung sekali. Jadi kalau kanak-kanak tu baru sepatah-sepatah pada usia 2 tahun, silalah rujuk ke speech therapy. 3 tahun, 3 patah. Nak ikut mama, 3 patah. Nak makan nasi, jom balik rumah, 3 patah. So bila 4 tahun, dia 4 patah dan tiada pelat. Masuk 4 tahun, dia tak ada dah. Nak ataji, nak itu abah, nak itu agah, dia tak ada macam tu. Nak tatak, sebenarnya dia nak kakak dia. 4 tahun tak ada pelat-pelat kan. Dah 5 tahun boleh bercerita, dah pergi tadika kan. Dah boleh cerita dah, tadi kat tadika tadi cikgu cubit. Dia boleh cerita dah. Okay, so saya tadi walaupun Puan Mana dah cerita dah tentang autism, tapi saya nak terangkan dari sudut pandangan saya tentang red flag ni. Apa petanda-petanda awal yang ibu bapa, sebab di sini setahu saya peserta adalah ibu bapa kan, yang ibu bapa boleh nampak. Yang pertama ialah hilang perkataan, speech regression. Dulu boleh cakap, mama, abah, tiba-tiba 2 tahun terus tak boleh cakap dah. Verbal stimming, humming, menyanyi-nyanyi, ulang skrip TV. Auditory perception, apa yang dia dengar, dia tak respon bila kita panggil nama dia, tapi bila TV pasang, dia datang. Ini biasa ramai ibu bapa cakap pasal auditory perception ni. Bila buat hearing test, normal. Jadi apa yang dia dengar tu kan, visual perception, suka tengok jari. Tengoklah jari, suka benda-benda berpusing. Tengok objek tu, tengok sudut macam tu, tengok dari sudut macam tu kan. Lepas tu jeling duk pandang atas sudut atas macam tu. Apa yang dia nampak tu. Pergi buat hearing visual test, pergi jumpa optometrist, normal aja tahap penglihatannya. Jadi visual perception. Echolalia iaitu ulang apa yang dia dengar. Nak makan apa, dia pun nak makan apa kat kita balik. Okey. So, saya masuk pada teknik. Okey. Yang pertama, cakap perlahan-lahan. Okey, ibu bapa kena cakap lambat-lambat. Jom kita makan. Jom makan nasi. Mama nak makan nasi. Mama masak ayam. Ada ayam goreng. So, cakap lambat-lambat. Tak bolehlah cakap laju-laju macam cakap dengan budak SPM. Cakap macam budak dah jenam dah. Anak tu kecil lagi. Kita cakap lambat-lambat. Ini mata. Ini gigi. Cakap lambat-lambat. Macam tu tak boleh cakap laju macam cakap budak besar. Okey. Cakap pendek-pendek. Okey, pendek-pendek. Anak tu baru nak cakap sepatah-sepatah kan. Jadi kita pun kucing. Ini kucing. Kucing makan.
makan, nyam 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 nyam. Kucing miau, cakap pendek-pendek. Ini cakap punyalah panjang. Kucing tu dia nak pergi jumpa mama dia hilang, bercerita panjang-panjang. Tak perlu. Untuk kanak-kanak yang baru nak belajar bercakap, kita cakap ikut level anak kita. Ulang-ulang. Okey. Kucing lompat. Kucing lompat. Jatuh. Dah jatuh. So saya ulang banyak kali perkataan lompat tadi. So kita kena ulang-ulang. So 3 teknik ni sangat penting apabila berinteraksi dengan kanak-kanak. Tak kiralah autism ke bukan autism ke, ada masalah pertuturan bahasa, gunakan 3 teknik ini apabila bercakap dengan anak anda yang masih sedang belajar bercakap. Seterusnya, kemahiran bermain kanak-kanak. Okey, ibu bapa kena tahu fasa-fasa ni, terutama bagi kanak-kanak autism, kita tahu dia ada masalah dalam kemahiran bermain. So ada banyak jenis permainan, kesan akibat, kanak-kanak suka susun, permainan sosial, permainan ikut fungsi objek, permainan imajinasi, main berdekatan atau main bersebelahan, parallel play, main 2 hala imajinasi, dan main ikut peraturan. Jadi, kanak-kanak autism dia suka pada yang nombor 2 ni, masuk susun. Susunlah panjang-panjang. Kan? Dia skip pada sosial. Dia tak main yang mainan sosial tadi. Jadi dia seterusnya dah ada masalah lah pada peringkat main 2 hala imajinasi tadi. Okey, saya pergi pada contoh-contoh. Ini adalah contoh main kesan akibat. Jadi bila saya jumpa kanak-kanak yang ada masalah suka menyusun ni tadi, saya akan patah balik pada permainan kesan akibat. Ibu bapa memang kena beli mainan-mainan yang bila tekan dia tertutup. Bila kita pusing dia menyala. Kita goncang dia berbunyi. Mainan-mainan ni penting. Barulah kanak-kanak tu dia faham, seronok main ni rupanya. Masalahnya kanak-kanak dia yang autism dia tak faham mainan tu seronoknya apa. Dia ingat dia tahu susun-susun je, jadi dia ulang-ulang apa yang dia tahu. Berbeza dengan bila kita ajar main yang ada kesan akibat ni, dia akan tahu seronok boleh buat macam ni jadi macam ni, buat macam ni jadi macam ni. Seterusnya hilang saya punya ni tadi. Tiba-tiba dia hilang. Sebentar ya. Okey. Seterusnya ialah permainan yang memasukkan ni. Masukkan dalam bekas, susun-susun, kan, cawan. Okey. Permainan sosial ni sangat penting. Ajak anak main angcak, kan, sembunyi-sembunyi belakang pintu, pok amai-amai, main letak atas kaki, tunjuk goyang-goyang kaki ni sangat bagus untuk galakkan eye contact. Main ikut fungsi, tolak kereta, sepak bola, sikat dekat rambut, teko tuang dalam cawan. Kena belilah mainannya, kena beli. Kena ada mainannya, beli kat kedai pasar malam pun tak apa. Kena ada mainan tu, kena bantu. Kalau kanak-kanak tu dia tak reti buat, kita kena pimpin. Pegang tangan anak tu dan buatkan dekat dia. Dan kita kena tunjukkan contoh. Tak cukup 2-3 kali contoh, banyak kali contohnya. Ayah tolak, mama tolak kereta, adik tolak kereta sampai turn dia buat tak tolak kereta. Kalau dia tak buat, pegang tangan dia, tolak kan. 1, 2, 3, brum. Macam tu. Okey. Seterusnya lagi. Okey, permainan imajinasi. Okey, dia dah boleh main tadi tapi dia boleh macam seronok main tu. Dia boleh macam main lawan-lawan lah. Kononnya Ultraman tu lawan dengan raksasa, suap dekat teddy bear, kereta tu jalan tiba-tiba accident. Dia dah ada imajinasi sambil bermain. Seterusnya main bersebelahan. Okey, dia boleh main dekat sebelah kawan-kawan ataupun budak lain atau sebelah adik-beradik lain. Sebab kebiasaan ni kanak-kanak autism, bila kita baru je nak pergi duduk main kat dia, dia dah lari. Dia terus bawa mainan dia pergi lari tempat lain. Betul tak? Jadi penting main bersebelahan ni. Jadi kalau pergi ke tadika atau ke EIP, inilah antara benda yang penting untuk cikgu-cikgu galakkan kanak-kanak supaya dia boleh main bersama-sama kawan-kawan. Sambil-sambil main tu dia tengoklah kawan sebelah buat apa dan cuba tiru apa kawan sebelah buat. Okey. Seterusnya imajinasi dan interaksi 2 hala. Tadi dia main sebelah-sebelah aja. Sekarang dia dah ada interaksi dengan orang yang main dengan dia tu.
kan. Dia main, dia suap cawan air ke ayah dia, guntingkan rambut lah, hello lah, telefon kan. Jadi nampak tak betapa kemahiran bermain ini berkembang sesuai dengan kemahiran sosial kanak-kanak tu. Dia kemahiran bermain dan kemahiran sosial tu sama-sama berkembang, barulah pertuturan bahasa juga turut sama-sama berkembang. Okey, dan seterusnya main ikut peraturan. Dia kena ikut peraturan yang dah ditentukan. Kalau main acilikan tu siapa yang kena set, dia jadi. Dia pula kena kejar orang kan. Yang ni siapa dulu jadi patung. Kalau orang tu pusing kan, tahu kan main tu kan. Okey. Seterusnya, saya pergi pada teknik yang berikutnya iaitu tentang isyarat komunikasi. Apakah isyarat komunikasi ni? Jadi kita nak ajar kanak-kanak cakap. Sebelum kanak-kanak tu boleh tiru cakap, dia mestilah boleh tiru pergerakan-pergerakan. Pergerakan tangan ni, buat tangan macam tu tidur, best kan, high five, bye-bye, flying kiss. Itu semua pergerakan-pergerakan yang kita gunakan dalam kehidupan harian. Jadi kena galakkan anak tiru pergerakan komunikasi tadi ataupun isyarat-isyarat semasa nyanyian. Kan lagu apa-apa, lagu miau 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 mu kan, lompat si katak lompat, anak tu tiru tak pergerakan tangan kita tadi. Kalau pergerakan tangan ni pun tak tiru, jangan haraplah anak tu nak tiru sebutan di mulut. Jadi penting ajar tiru pergerakan-pergerakan tangan. Okey. Seterusnya ajar juga bunyi-bunyi mudah. Dah boleh tiru pergerakan, barulah tiru pula sebutan-sebutan mudah ni. Okey, faham tak bunyi mudah tu apa? Okey, kalau kucing bunyinya miau kan. Kalau main bubbles, bila bubbles tu banyak-banyak kita pun pop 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 sambil pecah-pecahkan bubbles. Pop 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 habis. Pergerakan isyarat habis. Boleh tak anak tu tiru pergerakan tangan tadi? Okey, aiskrim. Sedapnya. Tiru bunyi-bunyi tadi. So kita tak ajar anak tu sebut aiskrim. Katalah aiskrim. Kata. Bukan begitu cara mengajar anak bercakap. Okey. So kalau lori bunyinya pompon kan. Pimpin ke. Kalau main gelongso ni, wii. Bila penguin tu turun ke bawah. Okey, bila kita ulang-ulang latihan bunyi ni dengan harapan anak tu dia biasa dengar, dia tingkatkan daya kefahamannya dan dia cuba untuk tiru sebutan. Latihan kefahaman juga sangat penting sebab ingat piramid tadi kan? Salah satu tangga piramid tadi adalah kefahaman. Jadi mesti ajar kanak-kanak untuk faham respon pada panggilan nama, faham rutin-rutin harian, tunjuk anggota badan, ambil objek mudah, tunjuk gambar poster, tunjuk gambar dalam buku cerita. Ini semua latihan-latihan kefahaman yang mesti ibu bapa sama-sama ajar di rumah. Saya tak sempat nak terang satu-satu teknik ni dekat dalam tempoh 20 minit ni. Tapi saya terangkan secara overall kat sini supaya ibu bapa lah yang perlu tahu dan cuba latih anak di rumah. Okey? Saya mewujudkan FB group Ibu Bapa Prihatin. Mungkin ada pelik pula tiba-tiba saya cakap pasal FB group ni. Dan saya baru saja menubur Facebook group ni pada bulan 8 hari tu, tahun lepas. Okey, baru lagi dan saya sendiri kendalikan. Okey, pada bulan 8 lepas saya membimbing ibu bapa melakukan rangsangan bahasa dan teknik-teknik speech therapy di rumah bersama anak. Jadi saya hanya membimbing dan ibu bapa ajar anak di rumah. Saya memberikan input secara video, saya bagi info bergambar, soal jawab, cadangan aktiviti. Jadi ibu bapa ajarlah anak di rumah menggunakan teknik-teknik yang betul. Yuran daftar RM50 sahaja. Tak ada yuran bulanan, tak ada yuran tahunan. Jadi saya wujudkan grup ni dengan harapan ibu bapa yang suri rumah ke, yang ada masalah kewangan ke, yang susah nak pergi hospital, nak cari speech therapy entah mana hala tak jumpa. Jadi boleh masuk grup ni dan belajar dan ajar anak di rumah. Okey. Sekarang dah ada 990 ahli daripada seluruh Malaysia, luar negara pun ada. Okey. Dan saya buat kajian soal selidik pada 23 hari tu. Sekarang ada 182 peserta yang dah berikan maklum balas tentang keberkesanan Facebook group ni. Sejauh mana grup yang saya tubuhkan ni berkesan untuk memberi anak mereka progres. Okey, jom kita saksikan ni tentang keberkesanan ni. Saya nak share saya punya ni. So majoriti adalah ibu dan pekerjaannya
37.9% adalah suri rumah. Jadi bertepatanlah dengan target saya supaya golongan yang kurang berpendapatan ataupun suri rumah boleh ajar anak. Sebab nak pergi hospital kerajaan dah lah susah nak cari speech therapy, betul tak? Nak pergi ke swasta mahal pula harganya. Jadi ini adalah salah satu alternatif pilihan ibu bapa. Okey. Yang dah masuk dalam grup ni daripada bulan Ogos, daripada November, daripada March yang baru masuk pun ramai yang isi. 182 responden ya. Majoriti tak pernah bawa anak ke speech therapy. 40% ni bawa ke speech therapy kerajaan dan 15% bawa ke speech therapy swasta. Majoriti ni anak mereka speech delay dan 47 adalah mempunyai ciri autism. Okay, ramai juga ahli dalam grup ni mempunyai anaknya ciri-ciri autism. Okay, majoritinya biasa buat aktiviti. Jadi ibu bapa, majoriti mereka dah biasa buat aktiviti. Bukanlah ibu bapa ni tak kerti langsung. Ibu bapa ni diorang pun tahu nak ajar anak, cuma tak tahu teknik yang betul. Tak tahu teknik yang betul, tu masalahnya. Okay, 181 responden ni, majoritinya kata lepas masuk grup, dia rasa lebih yakin untuk ajar, buat aktiviti rangsangan bahasa bersama anak di rumah. Ni penting. Saya nak ibu bapa yakin, bukan mereka tak tahu teknik, tinggal lagi tak confident nak ajar anak. Betul ke cara ni? Dah ajar ni anak ni tak tiru sebut nak buat macam ni. Betul ke dia tak confident tau? Lepas tu dia pun tinggal lah, dia dah rasa stres saja anak dia. Bila anak dia tantrum, dia rasa stres. Tak tahu tekniknya. Okey, dan seterusnya 53% kata parent dah tahu buat rangsangan aktiviti masa rutin harian. Rutin harian maksudnya bangun tidur, anak tu nak mandi, anak tu nak pergi tadika, anak tu nak keluar rumah, nak pakai slipper, anak tu salin pampers, semua tu adalah rutin harian dan semua tu adalah aktiviti rangsangan pertuturan bahasa. Jadi penting ibu bapa tahu nak cakap ni semasa buat aktiviti rutin harian dengan anak. Dan ada juga yang tak pasti nak buat apa, mungkin sebab baru masuk grup. Yang ni paling penting. Majoriti, lebih 90% ya, ibu bapa dalam grup ni, dia nampak anaknya ada perubahan positif. Ni sebab saya tunjukkan graf ni supaya ibu bapa di luar sana nampak bahawa ini adalah inisiatif saya dan saya harap ibu bapa memang boleh cuba masuk dalam grup ni dan untuk mendapatkan hasil yang positif, ya, perubahan yang positif ke atas anak anda. Dan ini adalah perincian. Okey, perinciannya iaitu perubahan positif 90% ni tadi apa? Apakah perinciannya? Yang pertama, ada peningkatan kemahiran bermain. Yang kedua, respon pada arahan dan boleh tiru gaya isyarat. Yang ketiga, ada penambahan kosakata. Dulu perkataan tak banyak, lepas masuk grup perkataan bertambah banyak. Boleh gabung perkataan untuk cakap dalam ayat. Boleh guna ayat lebih panjang. Dulu cakap pendek-pendek, lepas masuk grup boleh cakap lebih panjang. Boleh membetulkan bunyi-bunyi pelat. Contoh kakak jadi tata, dah boleh betul dah bunyi-bunyi pelat dia. Jadi dengan dan ada juga yang kata tak ada apa-apa perubahan. Kalau tak ada perubahan kenapa? Yang pertama ni mungkin dia kata tak ada kaitan dengan anak dia sebab ramai juga ibu bapa yang masuk ni anaknya normal sahaja. Dia cuma masuk sebab nak belajar kan. Ataupun anaknya dah besar, dah peringkat sekolah-sekolah dah tapi nak masuk sebabnya nak belajar juga. Seterusnya tak dapat luang 15 minit. Ni sangat susah lah. Kalau 15 minit dengan anak pun tak dapat nak luang, memang susahlah anak tu nak progress. Anak tak beri kerjasama, maksudnya anak tu tantrum, anak tu tak respon, buat perangai macam tu, ibu tu tak boleh nak handle anak dia. Peralatan di rumah yang terhad ini berkaitan dengan masalah ekonomi keluarga lah, kan? Peralatan mainan tak banyak dan lain-lain. Okey, saya kembali kepada slide show saya asal tadi. Okey. Faktor yang penting untuk perubahan anak apa? Yang pertama, kefahaman ibu bapa terhadap target latihan yang perlu dibuat. Sebab tu penting, ibu bapa kena faham dulu. Kenapa dia kena ajar benda ni? Apa dia nak kena ajar? Nak faham ni kenapa? Itu kefahaman ibu bapa, itulah yang paling penting. Kekerapan. Ni kalau 15 minit pun tak dapat buat, hujung minggu saja dapat buat, memang susah nak progress. Seterusnya tahap keupayaan kanak-kanak dari segi fizikal dan kognitifnya. Severity tu kan penting. Kalau severe sangat memang lambatlah tahap progressnya.
Okay, saya share testimoni. Okay, makin confident nak ajar anak. Dari segi perkataan mula bertambah, pertambahan Sorry Puan vocab. Ruby, masa ada singkat sikit. Over dah. Okay, so Kena tepat sikit, thank you. okay, so itu saja perkongsian daripada saya. Okay, thank you Puan Ruby. Okay, jadi sesiapa yang berminat pasal itu Ruby EIP Center boleh pergi Facebook dia untuk tengok perkhidmatan yang dianjurkan. Okay, seterusnya kita berjemput Encik Andrew dari Lafonis untuk menyampaikan ceramah bertajuk terapi bermain untuk kanak-kanak autism. Can you all see the screen? Not yet. No, cannot see. Double click. Sorry, I think my site here right is a bit lag, the line. Oh, okay. Okay, wait a moment. Maybe Andrew, you stop share first and see how. I think Okay, can see already. Can see already. okay, can you all see the screen? Yeah, no problem. Okay, good. Hi everyone, I'm Mr. Andrew from Lafonis Education. First of all, I would like to say thank you from Seberang Prime Hospital to invite me to promote play therapy in the society. And I believe that play therapy will be really benefit for the autism students. Without delay the time, I would like to start my presentation, which is the first part, which is the introduction of the play therapy method, and also lastly, technique, objective, and also the outcome of play therapy. Okay, sorry, because I think my computer is up right. The line seems to be quite lag, not responding. Wait for the program to respond. Okay. By the way, can you all see the screen? Yeah. Oops. Oh my God. Wait. Okay. Okay, sorry for the moment. Okay. Can you see the screen again? Yeah, we can see. Okay. Play therapy is a method of therapy that uses play to uncover and deal with the psychological issue. It is also a form of psychotherapy and can be effective in helping children through emotion and mental issues. And at the same time, the play therapy is also a systematic use of sorry, Mr. Andrew, there's I think there's some pop-out from the Zoom meeting that's blocking the view. Yeah, that's right. Yeah. For my side also, I cannot see my screen actually. Probably have to wait for a while. Yeah. Wait a moment. Oh, your side is also the same, is it? Yeah. Yeah. Or else it's about like, let me try to close the program and okay, no problem. again. Maybe from outside you share the screen and then Andrew and let Andrew talk. Yeah, that would be another alternative. If, Maybe Chow, you show the Mr. Andrew slide and see how.
Yeah, this one Zoom is a lot of time depends on the internet. Fine. Xiao, can you share? I just shared. Okay. All right. Yeah. Put in the slide view. Is Andrew online? I I think he left probably already. he just he relaunched the app. Okay. Maybe we can just got a question for Puan Ruby on the chat. While waiting for Andrew to come in again, maybe we can answer. Puan Ruby boleh jawab soalan? Jangan cakap ada orang nak tanya Facebook Puan Ruby. Okay. Boleh type dekat chat. Oh, boleh type kat chat. Okay. Dia tanya. Sudah dah. Okey. Puan Nuraini dapat? Okey. Okay, Andrew is in already. Okay. My line still over here is still quite lagging. Maybe you just we share your slide and then you just talk. Okay, is it okay? Yeah, I'm okay, but I'm thinking that the line seems to be quite lagging over here. You know, it's a bit hanging. Okay. In this case, how about, is it possible for you all to share the screen instead of I myself share the screen? Yeah. I thought I have already shared my screen. Is it visible to every one of you? Can, no problem. Andrew, can you see the slide? Can you see your slide? Huh? I can see the slide. So this is shared by Xiao. Yes. Okay. All right. Okay, so first of all, I would like to brief about my presentation, which is the first part, introduction and importance of play therapy, benefit of play therapy, target audience of play therapy, methods of play therapy work, and lastly, technique, objective, and example outcome of play therapy. Thank you. Next. So first of all, I believe that some of the parents might not really understand what is the play therapy. Play therapy is a method of therapy that uses play to uncover and deal with psychological issue. It's also a form of psychotherapy and can be effective in helping children through emotion and mental issue. That means this play therapy is actually emphasized more in the children behavior and also emotion part, whereas speech therapy is emphasized more into speech part, and OT, occupational therapy, emphasized more into their sensory and also motor skills part. So play therapy is also a systematic use of theoretical model to establish an interpersonal process when trained play therapists use the therapeutic power of play to help children prevent and resolve psychosocial difficulty and achieve optimal growth and development. So what is a psychosocial difficulty means is that certain students, they have some restrictions, they are unable to join in the group itself. So actually play therapy able to help them to encourage them to join into the play group time. So play therapy is actually using playtime to observe and gain insight into a child's problem. And they allow the child to, express themselves and navigate their world, and play therapy take advantage on this. The therapist will tailor the play therapy to your specific needs. Thank you. So why does the play therapy is so important is because of sometimes when we say that the children, when they're having some symptom of autism, most likely they will have some speech difficulties. So throughout the play itself, the children is able to process their own emotion and articulate problems to parents or other adults. And I also wanted to highlight for play therapies, because sometimes certain parents might think that play therapy is only applied for children, but actually they also helpful for those adults who is having difficult time to express themselves throughout their feeling in words. So what is the benefit of play therapy? So if let's say the client is actually joined for the play therapy, it actually can help them to take more responsibility for certain behavior, developing coping strategy and creative problem solving skill, self-respect, empathy and respect for others,
learning to fully experience and express feelings such as explore emotion and deal with unresolved trauma, free to act out their inner feeling and deepest emotions. So at the same time, throughout the play therapy itself, right, they're able to become less guided and more able to share their own feeling, and their social skills seems to be improved as well. Stronger family relationship, improve their fine and gross motor skills, and lastly, alleviation of anxiety. So what is the target audience? What is how to say, who is quite suitable to attend for the play therapy? We actually divide into two categories. The first is children from 3 to 12 years old, and the other one is adults. For 3 to 12 years old itself, right, most likely to students or the client having facing medical procedures, something like chronic illness, developmental delay or learning disability, problem behavior in school, aggressive or angry behavior, family issue, something like divorce, separation anxiety or death of a close family member, or natural disaster or traumatic event happen to the child, and domestic violence, something like abuse case or neglect cases, anxiety, depression, grief, eating and toilet disorder, and attention deficit hyperactive disorder, something like ADHD, and lastly, autism spectrum disorder, ASD. For adult who is suitable to go for the play therapy, most likely they will have some intellectual disability, dyslexia, chronic illness, substance use, trauma and physical abuse, anger management issue, PTSD, post-traumatic stress disorder, and lastly, unresolved childhood issue. So this is a method of play therapy. Actually, how we're going to work out in the play therapy process is about firstly, the client, when they join for the therapy sessions, right? So the children's beginning part, maybe they will have some hesitations, or maybe they might not really knows what is going on. Some even the parent is the one to bring them to go for a therapy. The child, maybe they will show some restrictions, they are not intend to join, or maybe they were not doing anything during the process, the therapy process. So maybe after the students they already joined quite a few sessions, then after that, they will start to build up some trust in the therapist, and tends to have, we call it as a rapport building is already started to build up. And the client will feel more comfortable and the bonding is strengthened. Then the third stage is about become more creative and move verbal in their play. Because usually, based on my experience itself, certain client, when they beginning join in the session itself, right, they'll be very, very quiet and silent throughout the sessions. Maybe they will just go to the particular corner and they just play by themselves. But slowly, when they found that the therapist is soon to be quite safe with the client itself, right, then the children will start to have some verbal communication with the therapist. And lastly, 71% of children refer to play therapy is actually experience positive change. So this is a step 1, step 2, step 3, and step 4. How does the play therapy work? First of all, when the client already joined into the therapy sessions, then the therapist will start to observe the child at the play. And of course, this session is actually considered an enclosed session, means the parents are not joining into the session. So after the observations, then the students will the therapist will start to have some separate interview with the child's parents and also teacher. Because after the session itself, right, we will actually communicate with the parents what is going on at home. So at least we will know about at home the students' behavior, and also in the therapy behavior, is it similar or is it very, very different? Then go to the step 3, set some therapeutical goals. After we already describe, after our parent interview is already done, we roughly knows about what is the parent needs, and therapists started to set some therapeutic goals to start to go for the therapy session. Decide what limits may be necessary, formulate a plan for how to process. And step 4, as the therapy progresses, behavior and goals will be started to reassess. So what is the technique, objective, example, outcome of play therapy? So first of all, in the play therapy technique itself, right, it takes about 30 minutes to 1 hour. So it depends on the sessions. If let's say the clients still feel very hesitated, maybe they feel really insecure in the first session or the second session, sometimes therapists have to just stop the session in 30 minutes time. But let's say the client is already started to feel comfortable to express themselves, then we will extend the sessions until 1 hour sessions. So usually we will promote, or we will let the parents know it's about only once a week time will be enough. Numbers of play therapy sessions needed. It depends on the children's condition, how well they respond to this type of therapy. Because certain client, maybe it will take longer time, because maybe the
the rapport building and also the trust is also needed longer time to build up. So the play therapy work, it could be individually, it could be groups. And also lately we're also conducting something like filial therapy, and this is like the parents actually accompany with the child and conduct the sessions. What types of play therapy is actually in play therapy part, we have directive play therapy and we also have non-directive play therapy. And lastly, environment of play therapy. Of course, throughout play itself, we actually wanted to have the clients to feel safe and also where it's a very limited limitation. So usually when the clients, when they started to join into the session itself, the therapist will mention to them there are 3 rules and regulations. The first is you are not allowed to hurt yourself. And the second rule is you are not allowed to hurt the therapist. And lastly, you are not allowed to damage all the items. If let's say this client is actually break either one of the rules, then the therapist have to end the sessions. So what is the directive and also the non-directive play therapy? So actually in US and also in UK itself, they actually have different types of play therapy. So certain therapists, certain play therapists, they are more into directive method. That means that the therapist will be lead by specific points and also games that will be used in the session and get the play with the specific goal in mind. Whereas in non-directive play therapies will usually let the child to able to choose the toys and games as they see. And they were free to play in their own way with few instructions or interaction. Therapists will observe closely and participate as appropriately. What I'm trying to elaborate for directive method is because for directive play therapists, usually they will use up the toys to conduct the session. Means that the directive play therapists will use the toys and the clients are not allowed to take the toys that they want, and they have to follow the play therapists, the way how they play and the way how they learn. While else in non-directive play therapies, means that the children is the one to be children is the one to choose the toys that they want, and the therapists have to using indirectly way to lead the child to go to achieve the goals. Then there are, of course, they are in the playroom itself, right? We actually have a lot of how to say the play equipment. Like for example, we have dolls, action figure, role play. Then we have puppets, stuffed animals, and masks. So let's say, for example, for dolls itself, right? Therapists might offer the child to have a dollhouse and some dolls, and asking them to add on some problem that have at home. Because sometimes certain children, when they go into the playroom itself, most likely they will take the doll itself and they will do some role play. It could be something like they role play themselves as a Barbie doll. Then they will take one policeman to act as a funder. So the children actually automatically they will use the toys to represent what is happening at home. Same goes with puppets. The therapist able to use they will use the puppets to encourage the child to use the hand puppet to recreate something that they found stressful and frightening. So sometimes therapists also going to use the puppet to something like become a secret friends itself, maybe represent another friends to talk to the other clients, to talk to the child, so the child feel comfortable because they got some additional or maybe some we call it as a imagination friend. Next, please. Storytelling, yeah. Usually non-directive play therapists will always use storytelling to lead the child to understand what we are actually trying to deliver. Therapists might ask the child, once upon a time a story, then the child might bring to the light. That means we also receiving certain cases the child is being abused by the parents, but we cannot directly let the parents know this is the whole situation. So we are using storytelling to lead the child to tell out the whole story. Below therapy, therapists might read stories to solve a problem similar to your child. I'm really sorry because for this slide itself, right, is without any picture. It's because after amended of the slideshow itself, right, actually they got some pictures and there are also some video to demonstrate to you how actually therapist is actually conducting the sessions. Next, please. Creative visualization, art and craft. Yeah, so during the play therapy session itself, certain clients or certain childs will use the drawing paper to draw out something that they want. So actually, certain children, right? Certain children, when they're drawing something, is actually represent something. Therapists could be simple as asking the question while child is drawing or painting. So during the play therapy itself, therapist is actually able to sense the art of the drawing of the child and play various games. Yeah, therapists may play games such as toy phone, water, sampling,
blocks, constructions, toys, dance, creative movement, and musical instrument. So any toys, it will be actually any toys also represent something from the child's world. So sometimes certain children, they are using the toy phone and represent some scenario. So we might also hint the child to tell us something, or imagine when the child's holding the phone, they want to act something like they are talking to a father. Then maybe we will ask, hey, may I know that who are actually you're talking to? Then the child saying that I'm talking to my father because my father is not around. So throughout this play session itself, we roughly understand that how the children's they are feeling. Next, please. Dramatic role play and sensory therapy. Actually, I really recommend our parents over here. If let's say you have an autism students, autism child, actually scent therapy is very important because you have to let the child to really using the scent, and you can buy some toys. And when they play something on the scent itself, actually you can see something from it. So sampling is actually helping the children to dealing with particular scenario. Games, art and craft, music and dance will help the child to feel really relaxed, because sometimes during the play therapy sessions, certain client or certain children, they will say that, can I on the music and I just want to have a free dance. So we can see that they really enjoy in the free dancing sessions and they feel really relaxed at that moment of time. Music therapy and movement help the child to revert hidden traumas and promote healing. Next, please. So lastly, I would say my slide is very, how to say, it's not much. Means society, if you ask me, if your child has diagnosed mental or physical illness, play therapy doesn't replace any medications or any other necessary treatment. But play therapy can be used alone or alongside with other therapies. Play therapy for adults may be used as a complement to other types of therapy and medications. This is my presentation. I hope, let's say, anyone, if you have any questions about play therapy, please feel free to ask about these questions. Thank you so much. Okay, thank you, Mr. Andrew. So, Majlis sekarang menjemput Miss Jerry untuk menyampaikan ceramah yang terakhir pada pagi ini yang bertajuk perkhidmatan yang disediakan oleh Lions Reach untuk kanak-kanak autism. Dipersilakan Miss Jerry. Hi everyone. You can see my slide, yeah? I think you need to speak louder. Your volume is a bit low. Okay. Yeah, Can see the thanks. slide? Yeah, I can see. Okay. So thank you to Hospitals Ranjaya for the chance to speak with everyone here this morning. So I'll just briefly introduce the programs and the services that we have at our center. Okay, so our center was set up in 1987, and we provide free services for the children with autism and their families. Currently, we have 60 children. Their age range from 3 to 31. And here we use the Reach Way in developing our programs and the services for them. So we focus on these 5 areas for the children. So these 5 areas are very important. So so that they can be more functional. Okay, the first one is self-help skills, the toileting, dressing, then the social, okay, how they interact with others, their motor skills, their language, speech and communication, and also lastly, their mental ability. Okay, so all the children will need training in all these 5 areas so that they have a better chance for inclusion into mainstream. Then we have total of 20 programs and 9 services. So I'll first introduce the individual-based programs. First, we have one-to-one learning. So every child will have their own curriculum plan for them based on their abilities. So a 9-year-old child may be functioning at a 3 years old level. So we will teach them according to the age 3 level first. Then we slowly build up. And we have computer-assisted learning. We have Learning Box. It's a thematic learning program. It has K to K2 level. And then when the children have improved, then they move on to tablets. So we have the apps where they learn higher grade concepts. And then for children with sensory issues, we have a sensory integration program for them. It's also tailored to meet their needs.
so that they will have a reduced stimming behaviors. And neurofeedback therapy, it's a training of the brainwave to regulate the brainwave so that their learning can be improved, and then also their temper tantrums are more manageable. We have hydrotherapy, using the ultrasonic bubbles and the essential oil to help them calm down and also decrease their self-steaming behaviors. Next will be the group programs. We have music and movement. So this is more for the motor skills training. Then we have pre-vocational and vocational training. So we train our children to produce handicrafts. And then they also earn some salary from the sales of it. Then we have a shop in one of the private hospitals here in Penang. And in the shop, we train our children working skills. So they calculate change, they greet customers, then they also learn how to pack things and also stock takes of the stocks. Okay. And then this one family group, it involves the parents and the siblings. So we train also our parents and their siblings to handle the autistic children. And then we use daily living skills activities such as baking, housework. We have to make sure that they know how to help out in the house. So that's why we have this program. Okay, and then for our play group, it's a bit different from what Mr. Andrew has described. Ours is more of a group program for the children. So they learn turn taking, following rules, and playing honestly. Even though they are autistic children, they are still, some of them will know what is winning, what is losing, and then when they lose, they have temper tantrums. So when we see this situation, we actually guide them to manage their own emotions so that they don't cause any trouble in the school. And then we have Soothing program. It's a gentle and soothing environment. So with certain equipments, we give them gentle stimulation of the senses for visual, for audio, and then it actually helps some of the children improve in learning. We also have recently have another room sponsored by the Ronald McDonald. Then we have storytelling. So autistic children, they have very bland expression, or sometimes they speak, their tones are a bit different or very monotonous. So here in the storytelling, we encourage facial expressions, proper tone expressions, and also encourage their imagination. And art and creativity, we have phonics art class. We expose our children to different kind of art medias. So hoping that maybe some of them have the talent, then they can produce artwork as their vocational or their career path in the future. And then we also have OT that focus on the social skills and money management, because these two are the very basic for them to be functional in the community. And we have this Opti music system. So with the combination of sounds and light, they learn how to create music. They learn how to do storytelling with the sound effects. So they also work as a group to produce the stories. Then pottery class, also for the older children and the young adults. So one of the possible career path for our children. And then traverse wall, this one to help them with their body coordination, their strength training, and also problem solving, because they will need to figure out how to move from the wall, from left to right on the wall. Okay. We also have camps before the MCO. The children will stay overnight, and then they will learn community living. They will learn how to take turns, to serve meals for their friends, to cook for their friends, having barbecue sessions together, okay, working together to achieve something. And then we also have a collaboration with the Cambridge University on VR. We are planning to use VR to train our children, simulation training. So they will have a training in how to buy things in the grocery stores. Then hopefully they can apply it in the real setting. And then this one is our upcoming program. We'll have robotics for our children, because some of the children have very good spatial awareness, and then they have very good coding. They are very good in coding. So we hope that this can be a part or something that helps them towards their future careers.
Then sports and recreation, we have tennis, dancing, swimming classes for them. And then our services. So we have a very strong parent support group in our center. And then we also arrange and organize family activities for them for outing. So we will bring them for hiking, or we go outstation for a two days, 1 night stay, things like that. Okay, respite care. So when the parents have any emergencies, they have support from other parents who can take care of their children, so they don't have that stress of handling them. Then we also provide assessment to the public for the diagnostic and also the IQ and developmental. Then the art and creative assessment and the national examination preparation is actually more in-house. We also have registered counselors in our center that can provide individual, couple, or group counseling for the parents or family members. And then we also do school of visitations so that to understand how our children are doing in the school. And then before MCO, every year we also have a buddy system program where we invite students from mainstream high schools from Form 3 to Form 6 to come and join us during the year-end school holidays to get to know children with autism and also how they can interact with them. Okay, we also have trainings. We accept interns to come here and work with us. We have a library. We have reading materials on autism, and then we also have storybooks for our children to encourage them to read. And so a training ground for them, so they learn how to do simple librarian tasks. Then awareness campaigns. Then we also have some research and publications going on. We have done some research projects and papers, produced some papers. And then we have these 6 books, which are written by our volunteer principal, Dr. C, in English and Mandarin. And all these books are free. So if anyone or any parents who are interested can contact us, then we can see how we can deliver it to you. Okay, so the Rich Way to Transformation is more on autism and also about center, the programs in our center. My special child is stories from the parents. And then he isn't burden, he is special stories by the siblings of the children with autism. Yeah, so and inside there are also some ways that can help the siblings to cope with having an autistic sibling at home. Yeah, because we don't want the siblings to feel left out or neglected by their parents. Okay, so just to share some success stories from our side, we have Wei Hong. He is 27 this year. He was diagnosed with moderate to severe autism, and he was able to complete Form 5 in a mainstream secondary school. And now he is a store assistant at a local filter water shop. He's doing quite well, and yeah, we're very glad that he found a supervisor that is able to understand him and accept him. So when he was younger, he was very selective with his food. He has temper tantrums whenever he goes to a new place. And then he has self-talk, or he doesn't want to talk to people. He is mentally and speech delayed as well. But now he is quite independent. All the house chores at home, he's the one who does it. So his parents are very relaxed. And then he's able to buy his own food. And he also produced greeting cards for the center. And he's able to drive and also drive independently. Another story would be Chen Chou. He is 30 years old this year. When he was younger, he was also diagnosed with moderate to severe autism, but now he's mild. So he was able to complete his bachelor degree in Utah, and now he works at in a local pharmacy as a healthcare advisor. So this is what he was. He has a problem with attention. He was developmentally delayed, speech delayed, temper tantrums. He will hit, pinch, or bite people. Become very upset when things are not according to his way. He started talking very late, like 9 or 10. Then he's very selective with food, very hyperactive, a very poor memory. Okay.
And when he was in school, he had these issues, bullying issues. He was bullied by the schoolmates. And then he can't remember the names of his classmates until he was like in standard 4 or 5. And then when he was in university, he had some trouble managing his stress, but he was able to pull through. And then also he has some social interaction with his peers. He's mostly alone by himself. But now he's one of our Rich Kids leaders, and he was able to go overseas as a participant in a youth exchange program. And then he was also able to live independently because he was in Utah, so he was outstationed. So he was able to manage himself very well. And he has also obtained his driving license and able to go around by himself. Okay. So in conclusion, our center advocates for the children to be included into mainstream education and community because it is possible. And for children with autism, they need a multimodal program for their development. And here in our center, all the programs are free, but we have the parents' active involvement for our charity food fair and also kind support from the community and supporters. So the charity food fair is always ongoing every year. So hopefully we also can get some support from the committee as well. Okay, thank you. Okay, thank you, Miss Jerry. Okay, so jadi semua ceramah pagi ini sudah siap. Jadi sekarang kita akan masuk sesi interaktif dengan penceramah secara kumpulan kecil. Jadi para hadirin dijemput untuk mengetahui mana-mana kumpulan dengan penceramah yang anda ingin bertanya soalan. Jadi kalau kamu dalam kumpulan yang pertama tapi kamu nak tanya penceramah kumpulan lain pada masa yang sama, kamu pun boleh type soalan dalam chat. Kita akan cuba menjawab soalan anda secepat mungkin. Jadi untuk mana-mana ibu bapa yang ingin bertanya dalam bahasa Cina, anda boleh mengetahui kumpulan 6 ataupun 7 di mana ada speaker ataupun tutor di sana yang boleh bercakap dalam bahasa Cina. Okey, jadi bilik 1 kita ada Puan Manal yang pegawai psikologi klinikal. Bilik kedua ialah Puan Akila, unit pendidikan khas. Lepas tu bilik ketiga Puan Sapatia, Nasom. Bilik keempat Puan Amina, hadis terapi. Lepas tu bilik kelima Puan Ruby, speech therapist. Bilik keenam Mr. Andrew dari Lafonis yang bercakap tentang play therapy, dan akhirnya Miss Jerry dari Lions Reach. Okay. Anda boleh klik di toolbar di bawah. Kamu akan dapat cari breakout room. So klik in, lepas tu pilih yang anda mau. So saya dah buka open all room. Okay. So I dah open the breakout room. Boleh nampak ke breakout room? Boleh nampak. So kamu sendiri boleh pilih lah mana-mana yang nak join. So just pilih bilik speaker tu yang tertera pada bilik-bilik tersebut lah. Okay, facilitator kena join lah yang ikut kita dah assign. Semua digalakkan join lah. So once dah join, boleh start chatting, tanya soalan lah. Mana breakout room? Boleh join ke? Kalau you tak boleh join, bagi tak saya boleh assign you. Doktor, saya masuk tak lagi? You tak masuk lagi ya? You pergi bilik 3? Okay, hantar you pergi bilik 3 ya. Okay, dah hantar dah. Doktor macam mana doktor nak masuk? Siapa ni? Aida ke? Aida, you kat mana? You pakai... Okay, saya dah masukkan Aida dah. Okay, yang lain-lain tu nak join ke tak?
breakout room masih buka lagi nah. Siapa nak join? Bagi tahu saya nak pergi bilik mana? Macam mana nak masuk? Okay. Iskandar. Iskandar nak masuk bilik mana? Iskandar nak masuk bilik mana? Bagi tahu. Saya hantar. Ruby. Okay. Lagi? Siapa nak? Okay, ini siapa? Dr. Saoda. Nak masuk bilik mana? Dah masuk dah. Okay. Siapa yang tak dapat join? Bagi tahu saya ya. Tuan, ibu bapa yang kat sini tu nak join ke tak? Boleh join? Sister you want to join where? Okay.